Prix. So with a happy bag purchase, you stand a chance to win a motorcycle. Kalau anda beli happy bag, ada peluang untuk menang satu motosikal. So if you're around Dataran Seri Jempol or Bahau ataupun dekat area Negeri Sembilan, even in KL, you still have time to come here and join us for this week's final race day. So join us, come to Dataran Seri Jempol and join us for all the action out on track. The bikes are out for the warm-up now, and we'll join Sir Hamid Tazim for the commentary. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat pagi kepada anda semua dan sekali lagi selamat datang ke litar di Jempol Negeri Sembilan, Bandar Seri Jempol di dataran Seri Jempol ini untuk menyaksikan perlombaan pusingan yang ketiga bagi kejuaraan Mam Malaysian Petronas Mam Cub Prix 2026. Hari ini adalah hari perlombaan, hari kedua untuk pusingan yang ketiga ini pandangan dari udara Lita untuk perlombaan yang kita akan saksikan pada hari ini. Ini adalah pusingan tetap, sudah sekian lama kita berada di Jempol dan memang di sini sokongan dan juga sambutan yang diberikan oleh keadaan setempat dan juga penduduk yang berada di sekitar Bandar Seri Jempol ini memang kami hargai dan sentiasa penuh untuk menyaksikan perlombaan. Dan dengan kita hari ini kita mengharapkan mereka untuk datang memeriahkan bagi perlombaan pusingan yang ketiga yang berlangsung pada hujung minggu ini. Okey, di litar sekarang ini adalah pada 11 pagi. Kita bacakan dahulu jadual untuk hari yang kedua ini, di mana setelah pagi ini akan berlangsung warm up untuk kesemua kategori. Dan kita mulakan dengan CP125 terlebih dahulu, A dan juga B yang sekarang keluar untuk sesi warm up mereka. Sebelum kita menyaksikan CP150, dia diikuti dengan 135 LT Yamaha Petronas Super Series, Honda RSX Winner One Week Challenge dan kategori Wira. Dan selepas itu kita akan bermula dengan kategori penentuan untuk urutan grid bagi Petronas Sprinter Pro M Cup A, hit 8 pusingan, Petronas Sprinter Pro M Cup B, hit 8 pusingan, dan selepas itu ke CP125 untuk penentuan shootout grid 21-24 dan selepas itu penentuan CP125 grid shootout yang kedua untuk petak pertama dan petak ke-10, diikuti dengan Super Pole yang akan berlangsung pada jam 12.25 nanti untuk CP150. Kita berhenti berehat pada hari ini dan kita akan menyaksikan perlombaan bermula jam 2 petang nanti dalam kesemua kategori. Itu adalah jadual untuk perlombaan bagi hari ini. Dan di litar sekarang adalah CP125A yang sedang melakukan warm up, di mana semalam sewaktu sesi kelayakan bagi CP125A ini, Adit Haris Hazwat yang melakukan catatan terpantas di sini. Diikuti dengan Musamil Amca Effendi dan Ahmad Ikram Danish berada di tempat yang ketiga. Farid Iqmal 4, 5 di Kuta Soekarno, 6 Ryan Tardani, 7 Haziq Hamdan, 8 Aras Tsunami Kamarudin, 9 Muhammad Aiman Muhammad Hafiz, 10 Zakwan Anas Azizul Khairi, 11 Muhammad Aiman Tahiruddin, 12 Nakib Rifki Zulhelmi, 13 Muhammad Irfan Danish Muhammad Afran. Dan semalam DNQ lah Raja Nazrin Raja Azwan bagi CP125. Dan sedikit pada perlombaan musim lalu di sini dalam kedudukan grid, Aras Tsunami berada di kedudukan petak utama dalam perlombaan dengan Syamil Amsyah petak kedua, 3 Adib Arsyad Ahmad Isam,
Dan dalam perlumbaan Farid Hakimi, Farid Shazli yang berjaya menang dalam perlumbaan di sini pada tahun 2025. It's going to be an interesting day for the CB15. Of course, the man that we're pulling right now, the young man that we're pulling right now, is someone who's jumped down from the CB150. It's Ahmad Hafiz, and it's something that we've seen with this team in the past as well. We saw Izam Iqmal as well jump down into the 1-5, and it was a successful change. I think it helped Izam gain confidence. So I suspect for Ayman it's a similar motive in bringing him into the 1-5s again, just to prepare him for that eventual step up after Izam's star-studded performance last season. Ever evolving, ever getting better and better. Adiputra Sukarno is also finally coming to form. We've been waiting for this from Adiputra. We know what a talent Adiputra can be, and it's just not happened for him. I remember having chat to Adiputra in the past, and he was saying that he had to relearn a little bit, and honestly I think it's a lot of humbling himself. I mean, you start from such a huge performance as a youth in the one-make talent category. So I think it was a wake-up call for him. 2 seasons of a wake-up call, and he's finally starting to come to form, which is great because I'm happy that Majumotor gave him the time to develop and hone his skills. I think Majumotor saw what we all saw as well. You know, he's a massive talent, so he just needs time, and the learning process has been coming for Adiputra. Ya, kita boleh lihat bagaimana dalam perlumbaan bagi musim ini. Setakat ini kedudukan bagi Adiputra tempat yang kelima dengan mengumpul 11 mata dalam kedua-dua perlumbaan. Jadi kedudukan dia belum lagi berjaya menaiki podium bagi musim ini, belum. Tapi dia dapat, yang pentingnya adalah konsisten dalam perlumbaan. Itu yang akan dicari oleh pelumba, untuk sentiasa konsisten dalam pencapaian mereka. Kerana dalam season yang panjang, tapi walaupun 8 pusingan musim ini, tapi still ada satu season yang agak panjang, bukan satu perlumbaan menentukan siapa bergelar juara. Jadi konsisten itu adalah sangat penting. Dan bagi Adiputra semalam menduduki tempat yang kelima pada sesi kelayakan. Dengan masa yang dilakukan Adiputra 48.74 saat, kalau dilihatkan masa dia, dia belum dapat di bawah 48, mengikuti catatan yang ada pada Adib Haris Azwad, Syami Amsyah, Ahmad Ikram Danish dan Faris Iqmal, Karul Elias. So maybe hari ini dia akan dapat lihat bagaimana capaian yang akan dilakukan oleh Adiputra Sukarno. Another interesting thing to take note of is that we, of course, this time we have the Afaz as well, the CB1-5. It's a 4th manufacturer that we have now in Cubprix. So we've got 4 different manufacturers, of course, the usual, the Yamaha, the Hondas. And then we've got the Vultures, and then the Afaz, which has come in this season. So 5 now, and we have Modernized as well. So great to see more manufacturers coming in. CB1-5 now has 3. Raja Nazreen yet to come up to speed. Ayman Taharuddin doing a decent job trying to find his way back up after a long spell away and an injury. Akimifkizu Helmi, he's still getting to grips with his bike as we go along. The Castle Power 1-5. Tsunami, who's had a good start to the season, currently sitting in 6th in his warm-up. Again, in the warm-up sessions like these, you can expect them just to do a bit of setup, maybe just a few changes here or there on the bike, just to prepare for the race later on. Or some of them just really want to get used to the track again, get used to the surface. These so-called road circuits, or Cubprix circuits, they're not. Ini kali pertama musim ini mereka berlumba di litar Cubprix, kita panggil. Kerana sebelum ini berada di litar kekal seperti di Tangkak dan juga di litar antarabangsa Sepang Petronas. Dan ini kali pertama mereka turun kembali ke litar yang sebenarnya mereka adalah pemula yang biasa
dengan keadaan litar begini. Lebih kecil dan memerlukan kecekapan kendalian di litar begini. Bukan satu benda yang asing bagi pelumba-pelumba ini. Maka warm up pagi A akan tamat sebentar lagi dengan Syamil Amsyah yang melakukan masa terpantas 47.193 saat. Adi Putra tempat keempat 47.714. So dia dapat lakukan masa di bawah 48 bagi Adi Putra dalam sesi warm up ini. Real difficulty for a lot of riders, especially in the 1 to 5 category for the young ones. They wouldn't have had many laps around layouts like Malaysia Jumpol. So for them, it's not like other tracks where you can go there and practice. You can go to Sepang, join a track day. You can go to Tangkak, join a track day. You can't do that here. I mean, yeah, we wouldn't recommend it as well. It's public roads, so for a lot of them, it's getting to know the surface. I mean, as Kasma that told us that there's a few parts where it's a bit patchy still, and those are factors that will play into how the riders ride and how these young riders adapt to it. So after the warm-up for the CP125 in their A grouping, Syamil Amsyah in first and fastest, Ryan Kardani in second, Farid Shikmal in third, fourth is Adi Putra Sukarno, fifth is Adib Haris Haswat, sixth is Arash Tsunami, seventh is Ahmad Ikram Danish, eighth is Muhammad Aiman Muhammad Hafiz, in ninth is Dakon Anas Azizul Hairi, in 10th is Muhammad Hazik Hamdan, 11th is Nakib Rifki Zulhelmi, Irfan Danish in 12th, 13th is Ayman Tahiruddin, and completing 14 riders is Raja Nasrin Raja Azwan. Okay, selepas ini kita akan saksikan pula bagi kumpulan B akan keluar untuk isi warm up mereka. Capailah kebebasan untuk menjadi berbeza dan menonjol. Di setiap liku jalan, menggerak semangat keberanianmu.
RSX Bina, ikut jalan tersendiri.
We move over to the B grouping for the warm-up of the CP 125 before we head into the rest of the warm-ups and the more important sessions like the Petronas Mam Cup heat as well as the Super Pole. That's coming up in a bit, but for now we will have some track action with the likes of some pretty fast riders. We'll be looking for Adib Farid Hakimi, Hari Ashraf, Idlan Hakimi. Danum Johan's another one that's due to come to form. Akif Abdullah as well. And Walid Zarhezwan, we saw what he's capable of last season, so maybe another one to look out for. Quite a stacked group, this CB125B, or the CB125 category altogether. He clocks his first timing. For now, just 6 minutes and a bit left in this warm-up session. It's just a short 10-minute warm-up. Then we will head to the following warm-up sessions. The weather's looking fine today at Dataran Seri Jempol. We're going to expect some nice dry weather all throughout. As always, the Malaysian weather system is always unpredictable, but as of right now, it's looking to be fair weather for racing, and I think it's something the riders will enjoy, especially now that we are back to these Cubprix or classic Cubprix layouts. It's a bit more unpredictable, the surface-wise. Already had some wet weather. Saw it in Tangkat. Proper torrential downpour came, and it was a rather interesting situation when the wet weather came. Akif Abdullah kind of having the 27.9 Idlan Hakimi, his teammate. He's sitting at the top for the warm-up. Abdullah, he's made some good progress throughout the seasons, but at one point looking like one of the rising stars for the Honda camp.
Kita bagi CP125B yang kita saksikan sesi warm up. Tinggal lagi 3 minit lebih sahaja untuk ditamatkan. Dan tadi kalau dalam warm up A kita dapat lihat Syamir Amsyah lakukan masa 47.193 saat. Sekarang ini dalam kumpulan B ini kita ada iklan Kimi Radwan yang sedang melakukan masa 47.615 saat, dan Kari Ashraf Mahmud baru saja melakukan 47.235 saat. Walaupun ini adalah sesi latihan warm up sahaja, tapi catatan masa juga penting untuk mereka melihat bagaimana setup, dan mereka akan mencuba. Ini adalah yang terakhir sebelum mereka ke sesi kelayakan bagi penentuan di grid belakang dan juga penentuan top 10. Disitan untuk mereka dapat menyesuaikan dengan keadaan jentera sebelum mereka ke lebih serius lagi untuk kelayakan dan untuk perlumbaan di sebelah petang nanti untuk mendapatkan yang terbaik. Jadi sebelah pagi ini sebagai warm up untuk mereka lakukan. Lihat juga semalam dalam kumpulan B, dalam kumpulan B kita dapat lihat Kari Ashraf Mahmud melakukan masa terpantas 47.497 saat, dan Adib Arsyad Muhammad Kisam berada di tempat yang kedua 47.578. Iklan Hakimi Radwan 3 47.810. Kemudian Farid Hakimi Farid Zazli keempat 47.878 86, dan Ahmad Akif Abdullah dengan 48.073. Kita top 5 untuk kumpulan B untuk CP125. Mereka keluar terlebih dahulu kerana mereka adalah lumba yang akan keluar dalam sesi kelayakan nanti bagi top 10, dan juga untuk lumba menentukan di berita 21 hingga 24 di paling belakang untuk perlumbaan CP125 ini. Kari Ashraf at the top now with the 47.2, putting a decently sized gap between himself and Iglan Hakimi. Good to see Hadi Ashraf and the YY Pang outfit come back into form. Last season they were really nowhere. They were just struggling to find any pace and any results. So you see them finally coming together. What a strong team YY Pang has been in the past and always has been. It was a bit strange seeing them nearer to the top. Hadi Ashraf leading the project forward once again. And with Iglan Hakimi looking to chase for another championship charge. Farah Hakimi coming back into Cubprix with a completely different manufacturer, and he's done very, very well since. And what a team to be with. The 31 Racing team. It's not often that 31 Racing team pick out a rider that's not come through the Yamaha system, so it's a very rare move by 31 Racing team, but it's a move that we understand. We know the quality of Farah Hakimi, we know how well he can ride, we know how many records he set in the past in the one-make races back in his day. So let's see him with an outfit that's delivering results this time. Ataupun tamat pagi CP125B untuk sesi warm up. Nanti kami akan sampai ke finishing line untuk menamatkan bagi sesi warm up ini. Selepas ini nanti kita akan menyaksikan bagi kategori lain yang akan keluar untuk sesi warm up di sebelah pagi ini. Highlight kita adalah bagi shootout penentuan petak teratas 10 teratas bagi CP125 dan juga Super Pole untuk CP150. Dan jangan lupa kategori bagi Prime Cup untuk penentuan tempat dalam perlombaan nanti dalam 2 hit yang akan kita saksikan. Jadi bagi CP125B yang baru saja tamat, Kari Ashraf Mahmud terpantas 47.235 saat, diikuti Iglan Hakimi Radwan tempat kedua
dengan masa 47.553 saat. Farid Hakimi Farid Sezli ketiga 47.682 saat. Akif Abdullah tempat keempat 47.735 saat. Kemudian 5 adalah Daniel Johan dengan catatan masa 48.290 saat. Keenam, Akil Dennis Jarman Hadi. 7 Adib Arsyad Ahmad Hisham. 8 Emil Iza Izwan. 9 Danish Aiman di tempat Danish Aiman Zamrul. Tempat yang ke-10 Ahmad Jebat Zulkarnain. 11 Haris Haziq Zamri. 12 Irfan Adnan. 13 Adam Ahmad Saidi. 14 Fakrul Fikri Abdullah. Ramai yang telah mencuba Petronas Premix 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Ringan, dijimat. Saya setuju. Petronas Premix 95 dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Sekarang kita beralih ke CP 150 bagi kategori Premier, kategori utama ini, di mana sebentar lagi top 10 rider akan keluar. Tak bukan sebentar lagi, pada tengah hari nanti top 10 rider akan keluar untuk penentuan petak pertama, petak ke-10. Dan semalam sewaktu sesi kelayakan combine qualifying bagi CP 150 ini, meletakkan Faris Putra Muhammad Fadil adalah pelumba yang terpantas selepas melakukan masa 46.492 saat pada kelayakan yang kedua, diikuti Kasma Daniel Kasmayuddin dengan masa 46.719 saat. Kemudian Ahmad Darwish Ahmad Syahir di ketiga keempat, Aldra Hakim Anwar, 5 Helmi Azman, 6 Afif Amran, 7 Nazrul Izzat Muhammad Baudin, 8 Irfan Haikal Lamidi, 9 Izam Iqmal Zamli, dan 10 Syarul Syazra Syahrul Yuzi. So itu adalah pelumba yang teratas 10 yang akan keluar sewaktu Superpole nanti. And yang menariknya, semalam kita berada dengan Syahrul Yuzi di sebelah pagi di sini, dan 3 pelumba dia kembali berada pada Superpole pada perlumbaan di sini, dan mengharapkan untuk dapat keputusan yang baik untuk perlumbaan di jempol ini. Dan kerana terpaksa akan berlaku pada semua pelumbanya dalam perlumbaan di litar antara bangsa Sepang Petronas Utara dalam pusingan yang kedua. But then again, the best part, Daniel, I think perlumbaan di litar jempol ini, dia even though dia adalah Cubprix punya track, tapi tidak ketentuan tu, uncertainty dalam perlumbaan. That's what make it more interesting, especially going to the turn 3 turn 4. That's where the challenge will be. That's where all these experienced riders will come in and then try to overtake. I just saw the spot that Kasma told us yesterday, that little bump right on the racing line. And as you were saying, those are the kind of factors that makes it really interesting, because the experienced riders will know what to do in those situations. They'll understand it a bit more. But you see, we were looking at Faris Shafi just now, a very talented rider, top 5 fighter, top 5, top 6 all throughout the ATC season last couple of years ago. He's new to this. He hasn't touched one of these bikes in a long time, so he's going to have to adjust to that. So it's going to be an interesting one. It's going to be a proper battle. Ya, kalau lihatkan di jempol pada musim lalu di grid, kedudukan di grid adalah Aldra Hakim Anwar yang melakukan masa terpantas untuk memiliki petak utama pada perlumbaan tahun lalu, dengan Ahmad Afif Amran petak yang kedua, 3 Nazrul Izzat Muhammad Baudin, dan sewaktu perlumbaan di jempol dibenangi oleh Kasma Daniel dengan Aldroy tempat yang kedua, Faiz Zakri Sabri tempat yang ketiga, dan Kasma bermula di petak yang keempat dalam perlumbaan. So even though ini adalah perlumbaan track yang kecil dan kebiasaannya pelumba di depan qualifying ada advantage yang besar untuk menangi perlumbaan, tapi di jempol ni berbeza sedikit. Dan Kasma adalah pelumba yang memang dia adalah salah pelumba yang jago di jempol ini sesuai dengan cara tunggangannya. Dan again, pelumba lain akan memberikan cabaran sengit kepada Kasma dalam perlumbaan ini. Sudah pastinya itu yang kita akan dapat saksikan dalam perlumbaan nanti bagi CP 150 ini. Kita lihatkan catatan masa. Faris Putra Muhammad Fadil adalah pelumba yang terpantas. Faris Putra yang dia kali pertama Faris Putra adalah pelumba yang kali pertama berada pada kedudukan di atas dalam sesi kelayakan, dan membuktikan kemampuan kali. Tapi catatan ini telah pun dipadamkan oleh Aldroy Hakim Anwar. Aldroy lakukan masa 46.549 saat pada sesi warm up ini. Tinggal lagi 4 minit kalau nak tengok catatan masa sebelum mereka keluar untuk lakukan catatan masa sendirian pada Superpole top 10. Azroy, Faris Putra, Afif Amran, Ahmad Darwish,
Amir Arif Musa juga semua yang sangat berpengalaman. Kasma pada tempat ke-6, 7 Helmi Azman, 8 Irfan Hakami, 9 Qayyum Drazak, 10 Haziq Fairuz, 11 Syarul Syazras, Nazrul Izzat, 12 Azroy yang jatuh insiden low side di Selekoh dalam sesi warm up ini. Kerja untuk pasukan Juzi menjadikan kembali jentera sebelum sesi Super Pole yang akan berlangsung pada hari ini. Jadual untuk Super Pole adalah pada jam 12.25 nanti. Menjadikan jenteranya kembali sebelum untuk penentuan di petak grid permulaan perlumbaan. Lepas dilakukan masa yang terpantas dalam sesi warm up 45 dan masa yang dia lakukan 45, 46, 549 saat itu catatan terpantas di Lita buat masa ini yang dilakukan oleh 46.549 oleh Azrul Hakim Anwar. Dan catatan masa ini sekarang Helmi Azman naik tempat yang kedua 46.556 saat. Faris Putra turun tempat yang ketiga. So persaingan bagi musim 2026 masih lagi terbuka. Lihatkan kepada kedudukan keseluruhan bagi CP150 untuk musim 2026 ini. Apa yang menduga Haziq Fairuz berada di kedudukan pertama keseluruhan, tapi dia berada di depan untuk begitu jam ini lepas 2 podium yang berjaya didudukinya pada musim ini. Tempat ketiga dan tempat yang pertama untuk Haziq Fairuz. Sama dengan Helmi Azman 6.556 saat catatan masa yang dia lakukan dalam sesi warm up. Practice session untuk Helmi Azman dilakukan masa 46.974 saat pada pre-practice. Dan pada kelayakan dia lakukan 47.126 saat dan hari ini dia lakukan 46. Improvement dilakukan oleh Helmi Azman sebelum mereka untuk keluar nanti pada yang seterusnya. Untuk hari ini Helmi Azman adalah salah seorang pelumba yang akan keluar untuk penentuan Super Pole. Helmi, kalau kita nak lihat pada musim ini bagi Helmi Azman, kali yang ketiga dia masuk dalam Super Pole, petak yang ketujuh dalam perlombaan di litar antarabangsa Sepang Petronas Utara, dan tempat yang ketiga dalam perlombaan bekas juara CP150 ini dapat tunjukkan prestasi yang berbeza di awal musim. Lepas beberapa tahun dia agak kecewa tidak dapat untuk memberikan tentangan. Kali ini Helmi yang jaya menaiki podium dalam perlombaan pusingan yang kedua, mencari podium seterusnya untuk musim ini di pusingan yang ketiga. Pun tamat bagi CP150. Untuk sesi warm up mereka, ini keputusannya Helmi Azman dengan 46.533 saat. Dia berjaya bagi pencapaiannya dengan Azrul Hakim Anwar kedua, 3 Faris Putra Ahmad Fadil, 4
Ahmad Afif Amran. 5 Irfan Akalami. 6 Ahmad Dawish Ahmad Syahir. 7 Kasman Daniel Kasmanuddin. 8 Ahmad Amir Arif Musa. 9 Charul Chandra Charul Yuzi. 10 Abdullah Qayyum Abdul Razak. 11 Ahmad Haziq Muhammad Fairuz. 12 Nazirul Izzat Muhammad Baudin. 13 Ahmad Izab Iqmal Izamli. 14 Ahmad Idris Fitri Mahadi. 15 Daniel Syami Ahmad Syaril. 16 Muhammad Farid Syafi Walid Sazli. 17 Muhammad Afizat Supaan. 18 Muzaki Muhammad. 19 Muhammad Faris Hafiz Abdul Rahman. 20 Muhammad Iqbal Amri Abdul Malik. 21 Muhammad Afizi Supaan. 22 Muhammad Khwarizmi Muhammad Nasir. 23 Muhammad Iman Fahmi Senin. Dan 24 Muhammad Faiz Zekri Sabti. Dua kategori telah kita saksikan dan kita akan berehat seketika kembali nanti. Kita akan saksikan warm up untuk 1 MIG terlebih dahulu bagi 135LC Yamaha Petronas Super Series, diikuti dengan Honda RSX Winner 1 MIG Challenge yang akan berlangsung sebentar lagi nanti. Alright, special untuk pusingan ketiga Petronas Mam Malaysian Cub Prix dekat dataran Sri Jempol. Kita ada booth jualan ramah madani KPDN. And dekat sini kita ada semua barang yang ada harga bersubsidi. And contoh untuk telur ayam grade B dari RM11.40 jadi RM8 sahaja. So, another special thing untuk penonton yang datang untuk tengok Cubprix, you guys can come here and beli barang dengan harga yang subsidi. So, kita nak berbual dengan Puan Wani Puan Wani, so boleh ceritakan sikit dekat penonton apa yang ada dekat sini? Okey, kita jualkan beras dengan harga RM13.20. So daripada KPDN kita beri diskaun barangan sebanyak 30% daripada harga asal lah. So kita hari ni last day, boleh datang untuk hari yang terakhir ni. So ini kiranya promotion untuk daripada KPDN untuk Cubprix. Okay, there you have it guys. So bukan boleh datang Cubprix untuk tengok action saja, tapi boleh dapat barang dengan harga bersubsidi. So kalau free dekat area Negeri Sembilan ataupun Jempol ataupun Bahau, jom datang tengok Cubprix and dapatkan barang yang murah. See you guys. Ramai yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat, saya setuju. Petronas Max 95 dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memang lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Dan saksikan ini adalah bagi 135 LT Yamaha Petronas Super Series, sesi warm up untuk mereka.
dalam berlangsung sesi kelayakan dan yang berada di petak utama adalah Muhammad Farhan Nakib, Muhammad Faiz dengan Muhammad Aris Sazwan, Muhammad Afran berada di petak yang kedua. Arif Darwish, Muhammad Fuad di petak yang ketiga akan bermula dari barisan hadapan dalam perlumbaan ini. Dia akan dalam kedudukan bagi kedudukan keseluruhan standing selepas round 2 meletakkan Aris Sazwan berada tempat yang pertama dengan 32 mata. Dalam kategori ini kedudukan yang rapat, Adam Haris Hafiz berada di tempat yang kedua dengan 29 mata, dengan Zulkaim Muhammad Yusmizan berada di tempat ketiga dengan 27 mata, sama dengan Charul Zaifri Adli Syafendi juga mengumpul 27 mata. Tapi kesemua kedudukan rapat ini menambahkan kerancakan dalam perlumbaan dengan Farhan Nakib yang berada di kedudukan teratas pada sesi kelayakan yang berlangsung semalam. Di praktis Syazril Akimi Sazali adalah pelumba yang berada catatan terpantas bagi perlumbaan ini. Dan sekarang kita kena catatan masa yang dilakukan oleh pelumba catatan pertama yang mereka lakukan. Syekh Muhammad Ishraf yang berada di depan dengan catatan masanya 53.660 saat. Mbok Danish berada di tempat yang kedua dengan Cik Muhammad Daniel Chazwan di tempat yang ketiga. Ini satu lagi pelumba dijangkakan sengit terutama bagi pelumba yang berpengalaman. Pengalaman maksudnya ini adalah musim kedua mereka dalam kategori ini. Jadi mereka ada sedikit kelebihan berbanding pelumba baru. Dan kelebihan ini pasti digunakan sepenuhnya oleh mereka dapat menyelesaikan diri dengan lebih lagi dengan keadaan Lita. Di mana Lita jempol ini rekod dia 4 di, adalah tempat di mana overtaking kena lawan lurus selepas mereka keluar di rekod pertama. Dan sedikit mereka menuju ke penghujung, so mereka akan ada peluang untuk overtaking dekat di situ. Dan rekod akhir juga agak tricky sikit untuk mereka ketika dalam mendapatkan kelajuan dan untuk jika ada battle atau fighting di last corner itu untuk masuk dengan breaking yang penting untuk mereka mendapatkan kelebihan untuk berada di depan. It's a different challenge, this Yamaha 1-Mate series. Back in the day, we had the YPSS and the MVX before that. Yeah. So that was really the stepping stone for the much younger riders towards the 125 and with the VRA KBS as well. So now they only have this one category to really prove their worth. And I will say that I think it's a welcome change, although it might be a bit tougher for some of the younger riders to try and adapt to these bikes early on. But then again, the quicker that they adapt to the slightly heavier weights and a bit more power, it is going to be good for their progression. I've seen a number of good riders come up through these 1-Mate categories with Yamaha and Honda. Yamaha with their program, it's been always impressive. Through the ranks we've had for Yamaha right now, well, their star boy, shall we call it, is Faris Putra, and I think that's going to be really the goal for Yamaha, to find the next Kasma, the next Faris, the next Afif as well, to reign at the top and push the program further forward. Of course, yesterday we've had the qualifying and the free practices for this 1-Mate categories. For the 135 LC Yamaha Petronas series, this will be the only session before they head out to the race later on. Naki doing a good job. Arish Shazwan, no surprise there that Arish Shazwan found some good form early on. And Darwish, Adam Haris and Bodanish, that's your top 5. I think the one that is surprising is Zulkaim down in 8th and Tanka Weng, who's found himself in 11th. Tanka Weng has done a great job this season so far to come to form. We saw it late on last season and we're seeing it more of him now.
And the issue with Dataran Sri Jumpol's layout is the fact that it's such a tight track, so technical that when you don't have a good starting position, you have a lot of work to go through before you finally make it to the front. So they'll be looking, well, riders like Tan Kah Weng and Aaron Rizky, they'll be looking to really make those moves early on. It's going to be about that launch off the line. It's a short run into turn 1, and it's a long way down into the next few turns. So slipstream becomes a factor. But that launch off the line, that's going to be the absolute key for categories like this, or any category for that matter at this layout. Heat management won't be too much of an issue. Well, fitness-wise, it will be a bit of a test for the younger talents. You won't expect any drop in tire wear. Expect everyone to have similar wear all the way through. Right now, just a minute and a half left in this warm-up session. Currently lapping at the top is Shazril Akif, lapping faster than we were yesterday actually. Yesterday the fastest time was a 53.1. 3.143 by Farhan Nakib. Right now we are well into the 52s, 52.9, so that's just over 2/10 faster. Ari Shazwan yesterday second fastest with the 53.2. The second fastest time right now is Sheikh Mohammed Ishraf with the 53.0. So the pair of them putting a good step forward in the warm-up. Could just be getting used to the bike at this layout. And as we mentioned in the earlier sessions, this is not a layout that you can come and practice whenever you want. It's where you have to come and get ready. Someone's gone down in a warm-up session, and that's unfortunate. Looks like he's okay, he's just the legs stuck under the bike there, but overall that rider seems alright. Couldn't see the number of who that was, but it's not a bad crash, so it'll be a big fix. Yeah, so both Shazril Akif and Sheikh Mohammed Ishraf putting in some good improvements. Farhan Nakib continuing on his good form, but he's only third best right now with a 53.3. Yellow flag out there for the incident that we just saw. The bike cleared and out of the way. The marshals, as always, very wary of the situations, quick to alert the riders as to what's going on ahead of them. And the check flag is out, so these riders will come around to complete their final lap. I don't think anyone's going to improve further on Shazril Akif's 52.9. That is the current best time of the weekend. Every session we've seen faster lap times from the 125 LC Yamaha Petronas Super Series, which is more or less what we expect from a one-make class coming into a track like this. Again, it's a track you can't practice on. It's a bike that they can't really practice on either. It's not a team bike, it's a one-make championship, so the bikes head straight back to the factory afterwards. Every session we've seen improvements. Shazril Akif, the concern for Shazril Akif is that he qualified 15th. Fastest in his warm-up is Shazril Akif, but he will start from 15th later on in the race this afternoon. Sheikh Mohammed Ishraf in second, Farhan Nakib third, Zilkaim is in fourth, Adam Hafiz is in fifth, sixth is Imbot Danish, seventh Sheikh Muhammad Daniel, eighth is Syed Adam Zakwan, 9th is Muhammad Aaron Rizki, 10th is Muhammad Akil Ukail, 11th is Muhammad Arif Shazwan, 12th is Tan Kah Weng, 13th is Muhammad Arif Darwish, 14th is Muhammad Akif Qayyum, 15th is Ahmad Ryan Qayyum, 16th is Raja Atta Nur Muhammad Daniel, 17th is Shah Zaifi Adli, 18th is Aish Kushairi, 19th is Muhammad Anik Firas, 20th is Muhammad Rasul Iman Hairul, 21st is Danish Safwan Azmi, 22nd is Shavish Varan Shuresh, 23rd is Danish Hazrik Iskandar, 24th Yusfi Wasim Muhammad Fairuz. There we have it, 24 riders for the 135 LC Yamaha Petronas Super Series at Dataran Sri Jumpol at Lita Jumpol for round 3 of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix. We're going to head to a short break and we'll be back with more action for race day on Sunday for this weekend.
Now we're moving on to another warm-up session. This time we're moving over to the Honda RSX Winner One Make Challenge. Again, like the 125 LC for the Yamahas, they've had their qualifying and their free practice yesterday. It will just be the warm-up session before we head into the important race later on this afternoon in the heat. Kita jempol in Dataran Seri Jempol Negeri Sembilan. Yesterday in qualifying was Muhammad Arif Ikhwanuddin Shahrizal with a 51.460 at the top. Muhammad Muizzuddin half a second down in second. Down another 1.1 was Muhammad Wazif Amshar. So the gaps were quite significant between the top three. Half a second to second, a second point one, nearly a second point two, down to third from first. So clearly Arif Ikhwanuddin entering this round full with form, and each riders at the bottom out of the top 14 were really struggling to find pace. And Dennis Ruslan a whole 3.7 down in 15. So a lot of riders still getting used to the conditions, getting used to the track. These are 150cc machineries in the stock platform, which is still plenty of power for a lot of the young riders. Just a short 10-minute warm-up session. The Honda's program has been impressive so far. We saw Akif Abdullah as well with the wild card in the Honda Thailand Talent Cup. He came up through these ranks and managed to bag an impressive performance on that weekend. Honda's looking to find the next Zakon Zaidi, the next Azra Kimanwa, the next Helmi Ansmans, the next Karoli Dampawi. Right now, we are so waiting to witness that. Irfan Haikal is one of those riders who was rising up the ranks at one point and looking promising, and certain riders like Irfan Haikal, the talent is there. It's just for some reason we're not able to see that talent shine as of yet. As always with Honda, they will be looking for the next one. You're looking at Arif Ikhwanuddin's performance in this round so far in qualifying. You'd have to say that he is looking quite like the rider to select. I mean, of course, we're only 2 rounds in, and championship-wise, it's Fahim Naufal who leads the way with 45 points. 9-point gap to Ryan Arif. Arif Ikhwanuddin in the first 2 rounds. He's backing 12 points in total. So Arif Ikhwanuddin coming to grips this time round in Jempol, putting a sizable lead in the qualifying. Pretty good gap for Arif and Fahim Naufal. Not competing in this round. I'll be missing out on a big chunk of points. So I'll try and get a word as to where Fahim's appearance is for this weekend, but as of right now he's not clocked in any time. Ryan Arif, on the other hand, also down in 8th for qualifying with a 53.241. So Ryan Arif has quite a job on his hands. Fahim Naufal did finish qualifying. He's done in 14th. So the two young boys in front on the championship, the two leading points-wise, are down in 9th and 14th. Sorry, 8th and 14th. That is, of course, for the qualifying. So that's a grip positions that they will start from. So they have a big task on their hands. And this is an opportunity for riders like Arif Ikhwanuddin, who's down in 10th in the championship, to claw the some points back. Of course, we still have plenty of rounds to go, but it is going to be a long way to go before we have any clear lead. So now let's look at where the other riders in the championship. Bit of a moment there. Mam Muizzuddin, it's an opportunity for Mam Muizzuddin after a good performance last time out in Sepang, finishing second for
moves it in. So he will start from second. It's an opportunity for him to score big points and claw to the gap at the top of the championship and set himself up nicely for when we reach midway point in the next round. For now, 3 minutes and 40 seconds left in the Honda RSX Winner One Make Challenge warm-up session. At the top, as it stands, is Wazif Amshar, who qualified third yesterday. Decent job from Wazif in this warm-up, a 52.4, which is faster than he was yesterday. As of right now, no one is breaking that 52-second barrier. No one's dropped into the 51s as of yet. Again, it is a warm-up, so you'd imagine a lot of riders are just testing a few more things, just trying to get used to the layouts at Jumbo. It's not an easy one, especially coming from two permanent circuits into a street circuit like this. It's a completely different ball game when you talk about the style of racing. You have to know your limits to an absolute precise point when we come to tracks like these here at Jumbo. Left in the warm-up session. We do have a number of street circuits to come for the Malaysian Cub Prix Championship this season. But the ones that will always be a challenge will be tracks like Penang that's coming up right after this. After round 3, we'll be heading to Stadium Negeri Pulau Pinang, and that will be quite exciting to watch. It's going to be a tough and tricky track as always. The conditions there ever involving, of course, due to the surface. We've seen that plenty of times. Round 5, we head to Terengganu, which is going to be another technical street circuit layout. The iconic turn 1 into the chicanes. In terms of proper circuit layouts, the only two that we have left will be the MYL International Practice Circuit in round 6 and Sepang. We're talking about Petronas Sepang, which comes later on in round 7 in October as well. Plenty of street circuit layouts for the classic Cub Prix layouts to come. And this warm-up session still 52.086 by Wazif Amshar. That's a new personal best time and the best of the session that Wazif has set. A second away from Adil Zarif. Adil Zarif yesterday finishing a best of P9, so Adil Zarif finding a strong improvement in the warm-up session. Seconds left in this warm-up. The next time we see them will be on the grid for the race. So Amshar did break into the 51, so we do have a 51-second time. So 51.8 for Wazif Amshar, which is again faster than he was yesterday. A big improvement for Wazif Amshar. This is great to see from Wazif. And as expected with these one-make categories, a lot of riders will start to get used to these tracks and the layouts even more, and that's allowing them to slowly chip away at the times. The only issue is for those who didn't qualify well, they will have a lot of work to be done from further back on the grid. As you can see, it's a short run into the first turn, so it's all about that launch off the line. These are the results for the warm-up for the Honda RSX Winner One Make Challenge. Wazif Amshar, first and fastest. Adil Zarif in second. Third is Arif Ikwanuddin. Fourth is Irfan Zafri. Fifth is Muhammad Akif Zikri. Sixth is Muhammad Ryan Arif. Seventh is Ahmad Harith Ikwan. Eighth is Akil Dani Ziman Hadi. Ninth is Akil
Sorry, 8th was Ahmad Harith Ikhwan. 9th is Akil Dani Zirman Hadi. 10th is Muhammad Syami Mifzal. 11th is Ahmad Muizuddin. 12th is Muhammad Ryan Darwis. 13th is Fahim Nafal. 14th is Irfan Darwishan. 15th is Imran Zakwan. 16th is Muhammad Fikri Mahmudin. 17th is Ryan Danish Roslan. 18th is Shafiq Said Wafiq Akil. 19th is Iman Mikhail. 20th is Izam Alif Muhammad Harullah. 21st is Muhammad Akil Mirza Muhammad Noh. Then we have a 21 riders for the Honda RSX winner 1 make challenge for the warm-up session. We will see them next out for the race later on this afternoon. We're going to head to a short break and we will be back with more action right after this.
Seterusnya kita saksikan pula bagi kategori Wira untuk sesi warm up untuk bagi Wira. Kita lihat pada pas malam berlangsung sesi kelayakan untuk Wira, Farid Hazmi, Farid Sazli
yang berada di catatan terpantas di depan dengan Darwish Amsyar Ridwan. Akan bermula di petak yang kedua serta Raja Abdul Rakib Raja Nur Fatihah bermula di petak yang ketiga. Akil Ramadan Idris berada di petak yang keempat. Dua pelumba ini yang tahun lalu sentiasa kita berikan tumpuan dalam kejuaraan mereka sendiri. Raja Abdul Rakib Raja Nur Fatihah dan Muhammad Akil Ramadan Idris. Dan kali ini mereka bertarung dalam sesi dalam kategori Wira. Dan lepas tamat dua pusingan perlumbaan, Nuzul Adi Muhammad Sudin yang berada di hadapan dengan mengumpul 40 mata, diikuti Hafiq Syazani Muhammad Zaini dengan 33 mata dan Rakib Muhammad Syakarul Nisyam berada di tempat yang ketiga dengan 25 mata. Serta Adi Putra Anaha tempat yang keempat dengan 24 mata. Jadi bagi Nuzul Adi, dua kali tempat yang kedua, dia belum lagi menangi perlumbaan macam ini, tapi dua kali di tempat yang kedua mencari kemenangan yang pertamanya bagi musim 2026. Dan kelebihan berada agak jauh sedikit di hadapan, akan cuba untuk dapatkan kemenangan di sini bagi terus menjarakkan dirinya di hadapan bagi pelumba Petronas Sprinter Yamaha 31 Racing ini. Telah lihatkan dalam perlumbaan yang pertama dimenangi oleh Akib Muhammad Syakarul Nisyam pasukan Honda RS Megatech Racing Team. Perlumbaan yang kedua dimenangi oleh Afiq Syazani Muhammad Zaini pasukan MBR Selangor Motor SLA. Dan bagi pasukan Petronas Sprinter Yamaha 31 Racing mencari kemenangan pertama mereka dalam kategori Wira, kerana mereka sebelum ini mengungguli dalam kategori ini. Sebelum mereka juga ada pelumba dan pasukan dalam City on 5. Sementara kita lihatkan tadi ada insiden yang berlaku, jatuh di Lita, tapi jadi warm up diteruskan dengan baki 6 minit lagi akan ditamatkan bagi kategori Wira ini. Dengan setakat ini kita dapat lihat catatan terpantas ala Khairil Hazmi Farid Zazli yang berada di depan. Secara masih lagi ada kawasan yang yellow flag, jadi pelumba perlu memperlahankan jentera mereka sampai di yellow flag. Sementara petugas marshal akan berusaha untuk mengeluarkan jentera yang terjatuh tadi dan untuk memastikan keadaan Lita selamat untuk digunakan bagi perlumbaan. Yeah, yesterday Farid Hazmi putting in a star performance for the young Farid, the Eco Brother Sepatag Racing Team. First, but slim margin between himself and Darwish Amsyar in second. Raja Abdul Rakib coming into more consistent form. It's good to see that for Raja Abdul Rakib. Himself up into third, so he'll start from the front row. He'll be in a great position. Oh, I've got another follower there. That is the number 26 of Adi Putra Anahar. A lot of early falls for the Wira KBS class. Sorry, for the Wira class. The Wira category in warm-up, not really just a simple warm-up this time. It seems that everyone's trying something new and pushing the boundaries a bit of what warm-up typically is. And that's why we're seeing some of these errors happen. Not really what you want in a warm-up. It does disturb the mind a little when you're not able to just do a clean session at times, especially before the race. Let's hope it doesn't disturb the focus and the mentality too much going in later. The heat will always be a factor coming into Jumpol. The heat of Negeri Sembilan is not only exclusive to the food, but it is down to the weather as well. Now we're following. Oh, there's another rider's gone down. There's another rider down. That is. Is that one of the 31 Racing Team riders? Nampak seperti, ya, I guess so. Raja Abdul Rakib is safe there. Couldn't tell who that was that's gone down, but that's a few casualties already in this session. That's really unfortunate. And that was a weird place as well. That's right before the last turn. That's a fast place to crash out at. We follow Raja Abdul Rakib now to number 33.
You can see that he's grown up a little bit from the last season that we've seen him at. And yellow flags there still for the incidents that we have witnessed. They're still clearing up the bike over there. You can see that the bike being lifted away. The marshals, as always, very aware of the situations and quick to notify not only race direction but the riders as well that are oncoming. Two minutes and a half left in this Wira warm-up session. So Farid Hazmi at the top with the 48.319. It's going to be a huge confidence boost for Farid Hazmi. Comes from a legacy of many talented riders in his family. And now he's finally coming into form. This will be a good opportunity to score some big points. Farid currently sits in 8th in the championship, so still not too far actually. If we do the quick mathematics, he's only 21 points down, so a strong finish here in Jumpo would be really beneficial championship wise. Ahmad has put in a good session as well. Ahmad only managed 10th in qualifying, but he's found himself up into 3rd. A minute and a half remaining in this Wira session. Whoa! And we've got an incident there due to lack of focus. That was a... I must say, that was a silly crash. He's just trying to avoid... There was Mam Malik Reda there. He was trying to avoid riders coming through, but he's trying to let them pass at a tight spot and just completely lost focus and ran into the airbag. That's a bit of an unfortunate crash. And again, not what you want to see in these warm-up sessions. Look around right now, Ali Imran, another one of those riders who we'll be looking out for. He's only in 19th currently, qualified 16th fastest yesterday, about a second and a half off the top. So not too far, but he's got a long way to go to make it up into the stronger point scoring positions. And Ahmad now has gone up to the top with a 47.733. That is the fastest time of this weekend. Fastest time prior to that was a 48.1. Here's a bit of a replay. This is between Darwish Amshar and Akid Muhammad Shah. You can see there the bumps and the dust around this Undersea Jumbo layout. It's tricky, especially for these younger riders who are riding machines which are plenty powerful. This Wira category, lap times wise, they're not too far off the CP 125, so there's plenty of speed for these riders to handle. Akil Ramadan making a strong lap right now. It comes across the line. 47.9 for Akil Ramadan. It's a good improvement for Akil Ramadan. Qualified 4th with a 48.4, and now he's just done a 47.9. That's half a second that he's found. These are the results for the Wira class in their warm-up, in a very eventful warm-up. Ariel Ahmad Marzuki in first and fastest, Akil Ramadan second, Darwish Amshar third, Akid Shah in fourth, Farid Hazmi, Farid Sasli fifth, Nuzul Adi sixth, seventh is Mam Malik Reda, eighth is Adi Putra Anaha, ninth is Raja Abdul Rakib, 10th is Muhammad Hasik Nafal, 11th is Adam Daniel Abdul Fattah, 12th Danish Rifki, 13th is Muhammad Alif Muhammad Hafiz, 14th is Afiq Shazani, 15th is Muhammad Al Shafiq, 16th is Muhammad Ikram Dani, 17th Shazrili Patli, 18th is Anas Safi, 19th is Muhammad Ali Imran,
20th is Adam Shazril, and 21st is Muhammad Najdat Zakwan. 21 riders for the Wira warm-up. We're going to head to a short break and we'll be back with more action from Bandar Seri Jumpul at Dataran Seri Jumpul for round 3 of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix. Ramai yang telah mencuba Petronas Max 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat, saya setuju. Petronas Max 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Yes, memang dia lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Here we go now, we're moving on to some of the more important sessions. This time it's going to be for the Petronas Sprinter Pro-Am Cup for the heats, and this is what the starting grid looks like for the heats A. Starting from first will be Ahmad Shamil Akmal Jamaluddin. In second is Muhammad Harith Rosmanza on the Voj as well. In third is Muhammad Hafinas Muhammad Adli. In row 2 will be Ang Beng Siang. Fifth will be Muhammad Kanafi Kamaruddin. Sixth will be Muhammad Firdaus Muhammad Hamdan. Seventh is Nur Ahmad Faris Nazrin. Eighth is Muhammad Danish Hakimi Mahadi. Ninth is Muhammad Zaki Ahmad Zamri. In row 4, 10th will be Muhammad Shafiq Ashraf Muhammad Zamzam. 11th, Muhammad Alaf Hairul Nizan. 12th is Raja Nazrin Raja Azwan. 13th will be Muhammad Arash Firdaus Suhaimi. 14th is Eng Wei Shang. And completing 15 riders for the Heat A will be 1 Nur Faris Nadzim.
15 pelumba dalam Petronas Perintah Pro M Cup A saringan untuk menentukan pelumba dan akan melakukan diri ke perlumbaan akhir yang akan berlangsung di sebelah petang nanti. Pada tahun lalu kalau lihat pada kedudukan grid, Amir Afiq Mat Solehin petak utama, Famin Mutalib petak yang kedua, Syafiq Nazrul Abdullah petak yang ketiga. Dan pada perlumbaan, Famin Abdul Mutalib menjadi memenangi perlumbaan, Syafiq Nazrul tempat kedua, Haris Musbazar tempat yang ketiga. Sementara tempat yang keempat adalah Amir Afiq Mat Solehin. Kedudukan pada musim Apinas DNF pada musim lalu. Dan tahun ini Amir Ashraf Azman yang berada di tempat yang pertama dengan 41 mata. Apinas Ali tempat yang kedua dengan 36 mata. Swadi Ali Rahmat tempat ketiga dengan 30 mata. Dalam mata yang masih lagi agak rapat untuk ke semua pelumba. So jadi ini adalah yang kita saksikan sekarang adalah bagi Petronas Pro M Cup A peringkat saringan, di mana semalam sewaktu pre-practice Afinas Muhammad Ali yang melakukan catatan terpantas 49.109 saat, dan Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin tempat yang kedua, Haris Rosmaza di tempat yang ketiga terpantas. Tapi itu semua tidak akan dikira lagi bila mereka akan keluar sekarang ini untuk bagi Petronas Perintah Pro M Cup A saringan. Ini adalah yang pertama kita saksikan, boleh dikata macam seakan perlumbaan yang pertama untuk kita saksikan pada hari ini. Penentuan untuk mencari tempat ke perlumbaan akhir akan berlangsung di sebelah petang nanti. Dan keadaan cuaca yang baik di Bandar Seri Jempol Negeri Sembilan. Dan lepaskan tiga di barisan utama selepas penentuan yang berlangsung semalam. Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, Haris Rosmaza, Afinas Ali 1, 2 dan 3. Ambeng Siang bermula di petak yang keempat. Kanapi petak yang kelima, 6. Firdaus Mat Kamdan 7. Makan Rahmat Faris Nazrin 8. Danish Hakimi Mahadi 9. Mat Zaki Ahmad Zamri 10. Syafiq Ashraf Zamzam 11. Alaf Azrul Nizam 12. Raja Nazrin Raja Azuwan 13. Muhammad Aras Firdaus Wahaimi 14. Eng Wei Xiang dan 15. Wan Nur Faris Nazim. It's a bit of a sprint to this one. For the final group positions, we're going to have 12 from the Heat A to qualify. The ones at threat, as it stands, will be Arsh Firdaus, Eng Wei Xiang, as well as one Nur Faris Nazim. Lap kesemuanya untuk dihabiskan oleh pelumba kalau berdasarkan timing page. Tapi kita akan nantikan nanti bila permulaan kita akan lihat bagi sesi yang pertama yang kita akan saksikan, di mana pelumba akan keluar untuk menentukan tempat dalam perlumbaan. Dia untuk dilepaskan sekarang ini. Di depan Syamil Amsa. Lalu dilepaskan sekarang. Peluang baik di sebelah dalam itu nampak cuma masuk bahagian dalam nombor 5 yang keluar dari Haris Rosmaza, yang berjaya untuk berada di hadapan Syamil Akmal Jamaluddin nombor 8, nombor 50 yang berada di petak utama. Tapi nombor 5 yang menurun laju adalah Haris Rosmaza daripada petak yang kedua. Dia berjaya berada di depan untuk mendahului perlumbaan ini, diikuti dengan Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Petronas saya berada di tempat yang kedua sekarang ini. Dan Afinas Muhammad Ali yang menggunakan jentuh nombor 35, Firdaus Hamdan nombor 98 berada dalam kelompok di hadapan. 35 itu adalah Ahmad Afinas Ali yang ketinggalan sedikit sekarang ini, berjaya memintas nombor 98 ke tempat yang ketiga. Yeah, looks like Firdaus Hamdan had an issue there. I'm not sure whether he just couldn't get the bike into gear, but you could see he lost speed suddenly at the straight, so maybe just couldn't find the next gear. Keep an eye out for the number 98. It's a good start again for the Voj FR150 aboard with Haris Rosmaza.
Petronas Hamdan again going backwards. So yeah, it seems Yeah. he's struggling to get into those higher gears. Again, he's lost another position. So I think he's stuck in a gear. Yeah, you can see there looking at his shifter. So I think this will be it's going to be tough. I don't think he can stay in the top 12 for Petronas Hamdan. You can see there still Ya, having nampak an issue. ada masalah nombor 98 yang semakin perlahan. Petronas Hamdan yang semakin perlahan di bahagian belakang telah pun dipintas dan lain-lain pelumba sekarang ini. Sementara di hadapan masih lagi Haritos Maza, Ahmad Syamil dengan Hafinas mengejar dari belakang kan selepas ketinggalan sedikit di peringkat awal dalam persaingan ini, dan dia telah pun sekarang 1 dan 2 dan mereka meninggalkan kelompok kedua agak jauh di belakang sedikit. Nombor 9 ialah Kanafi Kamarudin, Zaki Ahmad Zamri dan Ambeng Siang yang berada di kelompok yang kedua. Kelompok yang pertama ini Hafinas nak cuba untuk mengejar. Kalau lihatkan perbezaan Hafinas dari 1.129 saat gap dengan pendahulu, gap dengan tempat yang kedua 0.830 saat, tapi dia semakin menghampiri 2 pelumba di hadapan. Right now with Petronas Hamdan out of this heat, it's promoted Raja Nazreen straight up in 12th. So for now, Raja Nazreen will make the final grid. And we're showing a one of Fariz. They have to make up a couple more positions at the front now. Haritos Maza back on top. So Haritos Maza looking really good for this weekend. The Voch in Pro-Am has been really, really impressive this weekend. Right up in there, Shamil Akmal. You can see Shamil he's looking for the opportunities, but he's not going too aggressive, which I like to see. He's not taking too much of a risk. Again, no points are scored for winning this one. It's just a slightly better grip position, so taking an all or nothing risk just wouldn't make sense. Dan pada kedudukan yang sebenarnya sudah selamat dan selesa untuk mereka untuk melakukan diri ke perlumbaan sebenar akan berlangsung sebelah petang. Tapi mereka meninggalkan kelompok yang kedua jauh di belakang Kanafi, Zaki dan juga Ambeng Siang yang berada dalam kelompok yang kedua ini. Jarak di antara Zaki dan Hafinas adalah dalam 5.4 saat mereka ditinggalkan, tapi juga mereka berada kedudukan yang agak selamat. Yang selamat sekarang untuk mereka melakukan diri ke perlumbaan yang akan berlangsung di sebelah petang nanti. Ada seorang lagi pelumba. Kucing yang melintas. Yeah, it's not the competitor that we expected on the, the start-finish line. Haritos Maza still in control at the front, but it's not comfortable. He's got that pressure coming from Ahmad Shamil Akmal. And Shamil's playing this very well. He's not showing the front wheel yet. I think Shamil's just trying to pressure Harith into a slight mistake and try and take a clean overtaking opportunity. Very smart maneuver so far from Shamil. And I think there's this Ng Wei Shang right now, who's currently sitting in 13th. He's just dropped out of the top 12 still. And he looks like he's got a bit of a gap to Raja Nazreen. So for Ng Wei Shang, it's not looking too good with 3 laps remaining. Ang Beng Siang didn't have the greatest starts off the line, and P4 he's done in 6th, but as of right now he's still in a decent position, so he will have some work to be done if he finishes up in 6th as well for this heat as we move on into the final race later on. This is the gap between the top 3 to 4th, 5th and 6th. Zaki Ahmad still in control of P4. Ang Beng Siang has moved up into 5th, so a good recovery so far for Ang Beng Siang, at least 1 position up ahead of Kanafi Kamarudin. And this group at the front is getting a bit tighter. Hafinas Muhammad Ali is looking to line up a move. You can see there. Yeah. He's fine looking for that inside line. Semakin hampir nampaknya di belakang Ahmad Syamil Akmal dan juga Haritos Maza yang akan pada kedudukan ini. Tapi macam Daniel katakan tadi, yang penting adalah perlumbaan sebenar nanti. Jadi mungkin mereka tidak akan push pada waktu ini, pada kedudukan yang sekarang ini pun mereka telah pun melakukan diri ke dalam perlumbaan nanti. Cuma mungkin sebagai pelumba mereka mahu untuk memenangi setiap perlumbaan yang mereka sertai. Dan di belakang kedudukan yang kita lihat di Zaki Ahmad Zamri yang tempat yang keempat, Ambeng Siang dan Kanafi turun tempat yang ke-6 sekarang. Itu ada battle tersendiri mereka di kedudukan 4, 5 dan 6 yang kita saksikan sekarang ini.
Beng Siang has moved up into the position he qualified in. He started in 4th, now he's up back into 4th at the front. Shamal Akmal looks like he's not going to line up a move on this lap. Harith Rosmaza just has enough of a gap. Hafinas, however, might try to line something up in the last turn, and there we go. Hafinas looks on the inside, and it's a bit too much. It's too much. He goes down. Oh, what a shame on the final lap, but he does mount the bike again, and he will still finish in 3rd. That's the gap between the top 3 to the next. Cuba betul masuk tadi Hafinas Ahmad Ali yang cuba masuk untuk minta sahabat Syamil, tapi dia dapat bangun kembali dan dapat meneruskan dan menamatkan perubahan. Kerana sayang kerana berada di lap yang terakhir dan perselekoh lagi untuk ditamatkan dalam perlumbaan, dan dia jaya untuk mengekalkan kedudukan tempat yang ketiganya bagi Muhammad Hafinas Ahmad Ali. Tamat bagi Petronas Mam Cup untuk Kit E. Belum menyaksikan saringan B selepas ini nanti. Jadi keputusan bagi saringan untuk Pro M Cup A ini adalah Haris Rosmaza berada di tempat yang pertama, Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin di tempat yang kedua, Muhammad Hafinas Ahmad Ali di tempat yang ketiga, 4 Ahmad Zaki Ahmad Zamri, 5 Ambeng Siang, 6 Muhammad Kanafi Kamarudin, 7 Muhammad Danish Hakimi Mahadi, 8 Muhammad Syafiq Ashraf Muhammad Zamzam, 9 Muhammad Alaf Hairul Nizan, 10 Nur Ahmad Faris Nazrin, 11 Muhammad Arash Firdaus Suhaimi, 12 Raja Nadrin Raja Azwan, 13 Ng Wei Xiang, 14 Wan Nur Faris Nazim, dan 15 Muhammad Firdaus Muhammad Hamdan. Kapkanda bagi Petronas Pro M Cup saringan A, dan selepas ini kita akan saksikan bagi perlumbaan saringan B.
Baiklah, kita alihkan tumpuan kita sekarang ini kepada Petronas Prime Cup saringan B pula, di mana dalam kumpulan B ini menempatkan di hadapan Amir Ashraf, Muhammad Azman, Amir Afiq, Ahmad Solihin, Suhadi, Muhammad Suhadi Ali Rahmat. Itu yang berada di barisan hadapan dalam perlumbaan. Diikuti dengan Sani Irfan Syafrizan, Muhammad Fahmin Abdul Muttalib, Muhammad Fadrin Iskandar, Muhammad Haziq Rosmaza, ada Mukris Syarum, Muhammad Adri Haris Abdul Fatah, Muhammad Hakimi, Muhammad Razif, Adrul Effendi Hadi, Muhammad Zarik Rosman, Muhammad Farid Ahmad, Nurdini Uzma Abdullah dan Karul Zawir. Karul Fauzi ada di 15 pelumba, 12 kedudukan yang dicari untuk melakukan diri ke perlumbaan sebenar nanti. Itu yang penting. Jadi pelumba perlu berhati-hati sedikit, tidak akan melakukan barang kesilapan yang akan jeopardize peluang mereka untuk melayakkan diri ke perlumbaan akhir nanti. 12 from each side. We have the 12 from the A grouping just now. Unfortunately for Firas Hamdan with a technical issue. But that's how crucial these heats are, really. You can't have the bike breaking down. You can't make a mistake. So Hafiz Muhammad Ali with the late move on the last turn crashed out, but still managed to pick the bike up and finish in third. So he was lucky that the bike didn't stall there. Suhadi Ali Rahmat, a legend of the sport. Teammate Azlan Shah as well, back in the Asia Road Racing Championship in 2011, I think it was. A while back. Always highly regarded as a very strong competitor, and we've seen that for the past couple of seasons in the Pram Cup. Still yet to get a victory though, Suhadi. Yep, tempat terbaik untuk Suhadi Ali Rahmat adalah tempat yang kedua bagi bekas juara kategori expert ini. Mencari kemenangan pertamanya untuk
take some time for him. He said that nak menyesuaikan diri balik dengan jentera yang ada sekarang, untuk konsisten dalam keputusan. I remember 2 years ago dia tidak bernasib baik, disqualified ketika perlumbaan di Teluk Intan, dan dalam perlumbaan lain lagi dia tidak dapat untuk mengutip mata, yang itu menyebabkan dia kehilangan peluang untuk mengejar kejuaraan. Dan kali ini, tahun ini nak tengok di mana kedudukan bagi Suhadi Ali Rahmat standing selepas tamat 2 pusingan. Dia berada di tempat yang ketiga, boy tempat ketiga dengan 30 mata, 11 mata di belakang Mam Amir Ashraf Muhammad Azman, pendahulu keseluruhan. Jadi tidak begitu jauh, masih lagi ada peluang untuk Suhadi. Tapi tadi dalam saringan A, Aris Rosmaza, Ahmad Syamil, Akmal Jamaluddin, Afinas Muhammad Ali 1, 2 dan 3, the top 12 yang kita lihat. Dan ada DNF untuk Muhammad Firdaus Muhammad Hamdan. Dan just like dia nak katakan tadi, sayang sekali kerana dia ada pelumba yang kita tahu mampu untuk memberikan cabaran di hadapan, tapi sebabkan ada masalah sedikit dengan jenteranya, jadi dia tidak dapat untuk menamatkan perlumbaan ini. Tapi kita lupakan A, kita beri ketumpuan kepada B, di mana 3 pelumba di depan, Amir Ashraf, Amir Afiq dan Suhadi Ali Rahmat yang akan mengungguli di barisan hadapan perlumbaan. Barisan utama 45 Amir Ashraf, 52 Amirul Afiq dan 77 Muhammad Suhadi Ali Rahmat. Nantikan bagi semua pelumba sampai ke kedudukan grid untuk kita memulakan. Ada 15 pelumba kesemuanya akan memulakan saringan B. Bersedia untuk dilepaskan. 6 pemerah menyala dan mereka dilepaskan. Dan sekarang ini nampak permulaan yang baik daripada nombor 77. Oh, laga sedikit dengan nombor Amir Ashraf Muhammad Azman. Antara ada pelumba mungkin ada masalah, nombor 36 di belakang. I think that is Fahmin Abdul Muttalib yang seems to have a problem with the bike. Tapi di depan tadi kita dapat nampak pertandingan di antara dua pelumba, Amir Ashraf Muhammad Azman dan Amirul dan juga Suhadi Ali Rahmat. Tapi it looked like Fahmin's rear wheel was locked up there. Not sure exactly what happened, but that's Fahmin out. So that's unfortunate for him, but this promotes Nurdini up into a scoring position. So that's your current 12 that will make it through. Come around and completed the first lap. Amir Ashraf at the front and in control, putting a gap already to Suhadi Ali Rahmat. Half a second after lap 1 itself. Yeah. Once again, yang perlu mereka cari sini adalah top 12. 12 teratas untuk melakukan diri ke perlumbaan. Mereka perlu menjaga jentera mereka untuk ke perlumbaan yang akan berlangsung sebelah petang. Tapi at the same time, mereka perlu untuk memastikan mereka dapat berada pada kedudukan di atas. Dan lebih baik lagi kerana dalam di perlumbaan di jempol ini, kedudukan grid boleh dikatakan agak penting juga untuk memastikan berada di depan di awal perlumbaan. Kerana advantage yang kita nampak lihat sekarang ni bagaimana Amir Ashraf dan Azman yang berjaya untuk berada di depan. Dari dalam masuk Amirul Afiq Ahmad Solihin, naik ke atas itu Sani Irfan Syafrizan yang dipintas oleh Amirul Afiq naik tempat yang ketiga, menoleh ke belakang. Amir Ashraf melihat bagaimana dia meninggalkan Suhadi Ali Rahmat agak jauh sedikit, ada gap satu saat antara kedua-dua pelumba ini. Yeah, bold move from Amirul Afiq on the Modernas. He's done a great job on that Modernas for this round. Qualified second fastest, but now he's gone backwards a little bit. He's got Suhadi in his way, but it looks like Amirul Afiq does have a bit more pace. It wasn't close enough on this occasion to launch in at the final turn. He's going to try at turn 1. There goes Amirul Afiq, lines it up nicely, and it's a clean pass. And he does get the drive. Ya, nampak cantik Amirul Afiq bersih. Dia berjaya memintas Suhadi Ali Rahmat dan akan mengejar Amir Ashraf Muhammad Azman
yang berada di depan, tapi gap agak jauh sekarang ni, 1.6 saat tadi antara tempat kedua dan tempat yang pertama, dan gap nampak semakin jauh di depan. Kita ada 5 lap lagi akan ditamatkan untuk perlombaan ini, dan pada kedudukan yang agak selesa untuk Muhammad Amir Ashraf, Muhammad Azman dia di hadapan. Fabulous remaining. Amir Ashraf trying to keep that gap steady, but it looks like Amir Al-Afiq does have the pace to catch Amir Ashraf. Come across the line, he's gone down to 0.6. Amir Al-Afiq has made 0.7. 7/10 in that lap alone, so Amir Al-Afiq has a lot of pace on that lap. He sets a 48.6, which is a whole second faster, 1 second faster than Amir Ashraf in front of him on that lap. Amir Al-Afiq hot on the tail of Amir Ashraf. Amir Al-Afiq is going to be able to lunge in soon, but the thing Amir Ashraf needs to remember, he needs to stay calm. We've seen Amir Ashraf make a mistake in the heats before. He does tend to like a battle. Amir Al-Afiq, the more experienced rider in these situations. So Adi dropping all the way down into 4th now. Across the line, 3 laps remaining now. Amir Al-Afiq still holding steady behind Amir Ashraf. He takes a wider line to try and get a better drive down the straight. Amir Ashraf, a bit of an error there. Now in the mix is Sunny Irfan. Yeah. He's looking for a move down on the inside of Amir Al-Afiq, but Amir Al-Afiq sends it on the inside of Amir Ashraf. Nice and clean. Amir Ashraf tries to respond, but didn't get the drive out. Saja tidak hanya kita dapat lihat preview apa akan berlaku dalam perubahan nanti, kerana nampak bagaimana Amir Al-Afiq yang mengejar dari belakang dan tinggal lagi 3 lap tertamatkan. Dia telah berjaya berada di hadapan sekarang ini. Dia di depan Amir Ashraf, di depan Sani Irfan. So Ali Rahmat di tempat yang keempat sekarang. Dan tugas untuk Amir Al-Afiq mempertahankan kedudukan di tempat pertamanya daripada dikejar oleh Amir Ashraf, Sani Irfan yang rapat 1, 2 dan 3. Ada gap sedikit Suhadi dengan 3 pelumba di hadapan. Jadi between 3 riders yang kita saksikan ini, Amir Al-Afiq dan juga Amir Ashraf yang merentap. Kan sangat rapat antara mereka. That was a strong, aggressive move from Amir Ashraf. And oh, look at that. Sani Irfan lined it up nicely on the inside of Amir Al-Afiq. Oh, looks like an issue there for Nurdini Uzma. Number 61, she was 1 position away, but it looks like a technical issue for Dini. But now back at the front, Amir Al-Afiq is going to try and make up for lost ground. Sani Irfan looks like he's still a bit far to attack Amir Ashraf, but Amir Ashraf hasn't had the pace so far in the last couple of laps. But now it looks like he is pushing on forward. Sani Irfan defensive line into turn 1. They line up now down the straight. Amir Ashraf keeping the gap steady. Amir Al-Afiq tried to line a move up there. Went a bit wide, so he's going to lose a bit of momentum as they come through. Sani Irfan trying to hold on to that second place. Amir Al-Afiq looks like, again, in this last few turns is where he really starts to shine. Will it be a lunge at the last turn, or will Amir Al-Afiq settle for 3rd? A good starting position is key here at Mandatory Jump Ball. Ya, nama berubah sekali lagi kedudukan. Kali ini Amir Ashraf saya merampas kembali kedudukan, dan untuk berada di depan tempat yang kedua, I think believe to Sani Irfan mengekalkan kedudukan tempat yang kedua dengan Amir Al-Afiq ketiga. Fadli Rahmat di tempat yang keempat untuk menamatkan bagi sesi saringan untuk Cubprix B bagi Petronas Mam Cub ini. With that, we have the 12 riders. The 12th will be Khairul Zawir, Khairul Fauzi. He's about to come across there. He's just ahead of Dini. Unfortunate for Dini, she was closing the gap down, but looks like another rider with issues shifting. We saw that with Firas Hamdan, so that's unfortunate. It was a better weekend for Dini, but she won't make it for the final grid for the race later on this afternoon. But now we do have 24 riders provisionally for the grid. 12 riders from here.
The Heat B for the Petronas Mam Cup. Amir Ashraf victorious. Second is Sunny Irfan. Third is Amrul Afiq Ahmad Solikin. Fourth is Suhadi Ali Rahmat. Fifth is Adam Mukrish Sharom. Sixth is Hazik Rosmaza. Seventh is Fadrin Iskandar. Eighth is Muhammad Azri Haris Abdul Fattah. Ninth is Azrul Effendi Ahadi. 10th is Muhammad Farid Ahmad. 11th is Muhammad Zarik Rosman. 12th is Khairul Zawir Khairul Fauzi, and that's your 12 that will head to the final race. Nurdini Uzma with a technical issue in 13th, and we saw Famin with his issue at the first turn itself in 14th and 15th DNF as well for Hakimi Muhammad Razif. So that's the Petronas Pro Am Cup heat done for both the A and B. Next time we see them will be for the race. We're going to head to a short break and we'll be back with more action right after this. Capailah kebebasan untuk menjadi berbeza dan menonjol.
Di setiap liku jalan, menggerak semangat keberanianmu. RSX Bina, ikut jalan tersendiri. Okey, kita saksikan shootout yang pertama bagi CP 125. Ini adalah penentuan untuk grid 21 ke 24 bagi CP 125 ini. Shootout yang pertama, Aiman Tairudin, Nakib Rifki, Zulhelmi, Idlan, Irfan Danish, Umar Afran, Raja Nazrin, Raja Azwan, Ahmad Haris, Haziq Zamri, Ahmad Irfan Adnan, Adam Muhammad Saidi dan Fakrul Fikri Abdullah. Kita ada pelumba 8 pelumba daripada A dan juga B yang telah pun yang berada sekarang ini untuk mencari tempat petak ke 21, 22, 23, 24. 4 tempat saja. So top 4 only will qualify for the final race yang akan berlangsung sebelah petang nanti. There's only a few slots available for the CP125. 24 grid slots as always when we come to these tighter circuits, unlike Sepang, where we can have up to 36. And of course, that's due to a safety factor. When you have too many bikes on the track, it does become a bit of a hazard. So every session becomes more and more important when we come to these tighter layouts. Ahmad Tairudin will be hoping to lift himself up. Game yang penting sekarang ini adalah catatan masa, bukan dalam perlumbaan seperti saringan tadi. Catatan masa yang penting dalam sesi shootout ni, catatan masa yang akan menentukan mereka dapat melayakan diri. So buat masa ini, Haris Haziq Zamri, Irfan Adnan, Adam Saidi, Raja Nazrin, Raja Azwan yang berada di depan dengan catatan terpantas 49.883 oleh Haris Haziq Zamri. But I'm sure catatan masa lain-lain pelumba yang masih melakukan 52 saat. Untuk mereka dapat membaiki catatan masa mereka nanti yang lebih kompetitif. They do have 10 minit masa yang diberikan kepada mereka. Dan now kita ada Muhammad Nakib Rifki Zulhelmi dengan masa 49.634 saat yang berada di gelar tempat yang pertama. Nombor 25 itu, ini adalah Muhammad Nakib Rifki Zulhelmi. So, kita mencari 4 catatan terpantas untuk melayakan diri buat masa ini. Haris Haziq, Nakib Rifki, Irfan Adnan dan Irfan Danish, Umar Afran berubah kedudukan kerana saya katakan tadi catatan masa kompetitif untuk mereka dalam 49 saat untuk menyelamatkan, untuk selamat melayakkan diri ke perlumbaan nanti. Itu yang akan dicari oleh pelumba. Sekali 2 pelumba lakukan 49 saat.
Lapan pelumba mencari 4 tempat ke Haris Haziq yang menewaskan catatan masa Nakib. Rasanya selamat sekarang ni 49 saat. Selamat untuk pelumba. Jadi 2 pelumba Honda di hadapan untuk Edimitsu Honda Yam Racing dan Honda Castro Power One UZ Racing pada kedudukan 1 dan 2 sekarang ini. Dan Irfan Danish Afran pasukan IAHM Ipon Afas Racing Team bersama dengan Irfan Adnan ada kedudukan 4 teratas sekarang. Jadi catatan masa 2.3 ke 4 50.263 saat, 20.723 saat. Nah, itu catatan top 4, maksudnya 2.50 saat, 2.49 saat. Yang lain melakukan masa 51 saat ke atas. So mereka ada masa lebih kurang dalam 4 minit lagi, 4 minit lebih untuk mencari masa 50 atau 49 untuk melakukan diri ke perlombaan nanti. Yeah, so right now Haris Haziq putting in the benchmark for the session, 49.3. Still quite a bit off what we expect for some faster lap times. For reference, Hari Ashraf was lapping in the 47s in qualifying, so it's a bit of a jump. So, but just under, well, yeah, it's just under 2 seconds off right now what Haris Haziq is lapping. Nakib Rifki doing a decent job in second, so Nakib as right now poised very well for the final grid later on. There comes Irfan Adnan. Irfan Adnan making his performances this season actually a lot stronger, Irfan Adnan, compared to the previous season. Previous season, Irfan Adnan was always struggling to get onto the final grid, but he's done a decent job in this session as well. 7/10 away from Haris Haziq. Not improving this lap, however. It's under 3.5 minutes left for the first shootout for the CP125. Ahmad Tarudin struggles continue for Ayman. Only managed to do 1 proper lap, and that's put him 11 seconds down. Fakhrul Fikri Abdullah down in 7th. On the 54.6, Raja Nazreen a bit off the mark now. 48.9 has just been set by Haris Haziq. Oh, and Nakib Rifki's gone down. He was in second, and he did improve on his previous lap with a 49.5, but he's gone down there. Ya, catatan masa yang dicari sekarang 48 yang dilakukan oleh Haris Haziq untuk mengesahkan kedudukan tempatnya dalam perlumpaan itu. Catatan masa yang selamat 49 dan 50 buat masa ini, tapi catatan masa yang perlu dicari oleh pelumba lah dalam 49 itu boleh yang menjamin kedudukan untuk melayakkan diri ke perlumbaan nanti. Itu pun bergantung pada catatan masa lain-lain pelumba, kerana ada top 4 saja lakukan masa 50 ke bawah. Haris Haziq Zamri 48.999 saat. Hanya 0.001 saat saja daripada 50 saat catatan masa yang dilakukan oleh Haris Haziq daripada 49 saat. Jadi 49.550 oleh Nakib Rifki dan Irfan berada dengan catatan masa. Ada seorang pelumba yang kita lihat dari Raja Nazreen, Raja Azwan. Looks like another issue for Raja Nazreen. He's already struggling to find that lap time, and now a technical issue for him right at the end of shootout. Really just stamps the woes for Raja Nazreen. For now, it looks like the top 4 is pretty much safe. Adam Amasaidi is not improving much. Fakhrul Fikri as well, he's down in 7th. Coming up there is Irfan Danish, trying to find a little bit of improvements. He does need a half a second though to go ahead of Nakib Rifki's time. Irfan Danish now, number 62. Trying to find a move forward. CP125 class ever evolving and always competitive.
And then there's not through sector 1 and wasn't improving. He's 2 seconds down from Harith Hazik's time. Half a second down from Nakib Rifki's time. Actually, sorry, no, it's not 2 seconds down. He's a second down from Harith Hazik's time. Cameron came across the line that time with a 50.4. So, yeah, it looks like we're not going to get any late surprises from Irfan Danish. But he does make it for the final grid. And so does Irfan Adnan. Right on cue there on screen, the number 52. Irfan Adnan comes across to take the checker flag, and he does improve slightly, 50.275. So late improvements for Irfan Adnan. With that said, we do have the 4 riders that will make it to the final grid for the CP1 to 5 class. And after this, we'll have the second shootout that determines the second shootout. Sorry, the second. Apologies. The second shootout will determine the top 10 positions for the grid later on. For now, the top 4 from here will head to the final grid. And those 4 are Harith Hazik, Nakib Rifki, Irfan Danish, and Irfan Adnan. Ahmad Tarudin only completing 1 lap. Fakhr Fikri in 7th. Rajan Nazreen with that late technical issue. And this is what it looks like for the CP1 to 5 shootout 1. Harith Hazik, Zamri in first and fastest. Nakib Rifki in second after that crash still. Third is Irfan Danish. Fourth is Irfan Adnan. That's your top 4 that will make it for the final grid. 5th is Adam Ahmad Saidi. 6th is Rajan Nazreen. 7th is Fakhr Fikri. And in 8th is Ahmad Tarudin. We're going to head to a short break and we'll be back with shootout 2 for the CP 1 to 5 that will determine the top 10 grid starting positions.
Shootout 2 for the CP 1 to 5. This determines the top 10 grid positions for the final race. Just now we had the 4 that will qualify for the final grid spots. This time, this is the ones for the top positions. Everyone will be hunting for that front row start. Anywhere along the top 3 will be great, as the line into turn 1 is really favored for the rider that starts in 3rd. As of yesterday, we've had some strong times from Hari Ashraf, Farid Barshad, and Farid Hakimi as well. Shamil Hamshah always as expected, a strong contender in this class. Farid Aswad did pip him to that first spot in qualifying yesterday for the CP 1 to 5A. Farid Aswad doing that once again. Look at that. First to set in at 47 is Arif Haris Hazwat. Yesterday I did manage the 47.6. This time he's found a 47.8. Akif Abdullah, 48 dead in second. Shamil Hamshah improving through, and he does go fastest now. A 47.383 for Shamil Hamshah. That's quite the jump up. That's a whole 3/10 faster than he was yesterday. So a great time from Shamil Hamshah in 31 Racing. Pulled Farid Hakimi as well along for second place. So Farid Shikmala improves up into 3rd. Andib has gone down into 4th after a really strong start. He's gone down into 5th now. Farid Shikmal moves up into 3rd. So it's a good starting from the Hondas. Farid Shikmal for Zenergy's Honda KC Racing team. Putting his bike up right now into the top 3 spots. Akif Abdullah in 4th. Shootout yang kedua ini penentuan untuk peta pertama hingga ke peta yang ke-10. 5 pelumba dalam kumpulan A, 5 pelumba dalam kumpulan B. Yang teratas yang berjaya melayakkan diri, dan sekarang kalau lihat pada di page, pelumba yang melakukan masa yang terpantas adalah Shamil Hamshah dengan masanya 47.383 saat. 383 lah catatan ya, terpantas, the best time yang dia lakukan. Tapi Shamil Hamshah di depan diikuti dengan Farid Hakimi, Farid Shazli, Akif Abdullah tempat yang ketiga, 4 Karya Ashraf Mahmud di penentuan untuk grid. So catatan masih akan dikejar adalah 47.383 saat. Itu adalah catatan the best terpantas untuk shootout B ini. Kan pada tahun lalu pelumba yang berada di kedudukan grid yang pertama adalah Aras Tsunami yang berada di peta utama perlumbaan dengan masanya 46.079 saat yang dilakukan oleh Aras Tsunami. Shamil Hamshah adalah pelumba yang berada di peta kedua pada musim lalu, dengan Adib Arshad adalah pelumba yang berada di peta yang ketiga, dan dalam perlumbaan dimenangi oleh Farid Farid Hakimi, Farid Shazli yang berjaya menangi perlumbaan di sini pada musim 2025. Dan sekarang kedudukan yang kita saksikan, Shamil Hamshah yang masih lagi di atas, dan masa yang baik dari Shamil Hamshah sekali lagi di sektor yang pertama. Dia terpantar sektor yang pertama, dia bergerak baik untuk memperbaiki catatan masanya 47.383 yang terpantas.
Tapi dia gagal kerana di set yang kedua dia kehilangan masa sedikit, jadi 0.034 saat di belakang catatan masanya sendiri. Belum selamat lagi kedudukan Syamil Amsyar ini. Farid Hakimi yang mengejar dari belakang di tempat kedua. Kari Ashraf, Akif Abdullah cuba mencari kedudukan petak utama perlumbaan. Farid tidak jauh di belakang, 0.052 saat saja. Lebih perlahan sedikit. Syamil Amsyar lakukan 47.349. Best time dia sekarang 47.349. Dia berjaya membaiki catatan masa dia tadi. Dari 383.349 yang dilakukan oleh Syamil Amsyar. Farid Hakimi 47.401 saat. 47.365. Dia 0.016 saat saja lebih perlahan. Dia perlu mencari sedikit lagi 0.016 saat untuk mencabar catatan masa yang dilakukan oleh Syamil Amsyar. Farid Hakimi, Akif Abdullah, Adib Arsyad, Hikam Danish, Adib Haris Azwad, Adi Putra dari naik tempat yang ke-8. Idlan Hakimi Radwan sekali tempat yang ke-10, 47.721 saat. Itu yang terbaik. Lihatkan 10 pelumba ini dipisahkan kurang menjadi 1 saat catatan masa mereka. Sekali lagi sekarang ini kedudukan berubah sekali lagi. Kerana sekian lama Syamil Amsyar berada di depan, tapi pada masuk 2 minit yang terakhir ini Kari Ashraf Mahmud berjaya untuk melakukan masa 47.306 saat untuk naik tempat yang pertama. Syamil Amsyar di tempat yang kedua, perbezaan 0.043 saat antara kedua-dua pelumba ini. Farid Hakimi tempat yang ketiga. Kita di dalam 2 minit yang terakhir bagi shoot up yang kedua, penentuan petak pertama hingga petak yang ke-10 dalam perlumbaan. Sekian lama tadi Syamil Amsyar yang mengungguli, tapi dia dipintas oleh Kari Ashraf Mahmud. Kari Ashraf yang nak lihatkan pada tahun lalu dia berada di petak yang ke-17. Kali ini dia berada di kedudukan yang petak yang utama setakat ini dalam perlumbaan provisional pool untuk nombor 58. 31 Syamil Amsyar, tempat yang kedua. 13 yang kita saksikan 33 Farid Hakimi. Faris Hikmah Kara Ilyas tempat yang ke-10, 47.714 saat. Perbezaan hanya 0.4 saat saja. 0.408 saat. Kerana kedudukan ketidakjauhannya, maksudnya hanya perpuluhan saat yang diperlukan oleh pelumba. Anda perlahan di track, dia perlu untuk berada di tepi untuk membenarkan pelumba yang sedang melakukan catatan masa. Kita dalam 30 saat yang terakhir sekarang ini untuk penentuan petak pertama hingga petak ke-10 bagi CP 125. Farid Hakimi dan Syamil Amsyar 33 dan 31. Kita saksikan catatan masa yang mereka lakukan kerana telah pun tamat. Checker flag akan dikibarkan, bermakna ini adalah catatan terakhir untuk kesemua pelumba. Bagaimana di sektor yang pertama, tidak ada pelumba yang membaki catatan masa mereka. Kedudukan yang baik untuk Kari Ashraf Mahmud sekarang ini untuk mengekalkan petak utamanya dalam perlumbaan. Berapa selekoh lagi untuk sampai beberapa pelumba, tapi ini 2 pelumba yang telah pun sampai. Tidak ada pelumba yang dapat untuk memadamkan catatan masa. Muhammad Kari Ashraf Mahmud kekal di atas dengan catatan terpantas 47.306 saat.
Ditamat penentuan petak pertama, petak ke-10. Dikedudukan petak utama perlumbaan nanti adalah Mat Khairi Ashraf Mahmud. Petak yang kedua, Mat Syamil Amsyah Mat Effendi, tempat yang sama pada tahun lalu. Syamil Amsyah dia di petak yang kedua. Dan Farid Hakimi Farid Sadri petak yang ketiga. Keempat, Muhammad Akif Abdullah. Petak kelima, Muhammad Adib Arsyad Muhammad Hizam. Petak yang keenam, Ahmad Ikram Danish. Petak ketujuh, Adib Haris Azwat. Petak ke-8, Muhammad Idlan Hakimi Radwan. Petak ke-9, Muhammad Adi Putra Soekarno. Dan petak yang ke-10, Muhammad Faris Iqmal Khairul Ilyas. Pertama sekali tahniah dapatkan the best starting position untuk hitam yang macam ni dan technical. Tapi kita tahu walaupun starting pole position dia ke kiri sikit, so first turn akan jadi susah. So apa expectation untuk opening lap bila nak start nanti? First sekali, syukur Alhamdulillah. Saya nak terima kasih pada tim saya, Ipoh yang mau Mam Racing Team, pada mekanik semua. Dan bagi saya untuk race nanti, pada awal start tu memang betul agak sukar sebab kita start pada bahagian kiri, first corner belakang bahagian kanan. Tapi saya akan cuba juga untuk sampai whole shot juga untuk first corner tu. Tu ya. So tadi kita punya session ni agak lain sikit dengan condition semalam. So masih panas tapi sekarang ni ada big cloudy. So boleh ceritakan sikit maybe ada perbezaan dengan Lita tadi? Cuaca tadi agak panas dan tayar pun agak habis maksimum juga tadi pakai. Dan walaupun saya tak dapat apa yang saya target, tapi Alhamdulillah. Rasa tahniah and good luck untuk race nanti.
Baiklah, kita akan saksikan Super Pole sekarang ni penentuan untuk petak pertama, petak ke-10 bagi CP 150. Pelumba pertama yang keluar ke litar adalah Syarul Shazra, Syarul Yuzi. Pelumba semalam melakukan masa yang ke-10 terpantas 47.160 saat. Catatan masa yang dilakukan oleh Syarul Shazras. Jadi dia adalah pelumba pertama yang kita akan berikan tumpuan untuk melakukan catatan masa bagi Shazras. Musim ini dia berada di petak yang kelima. Maksudnya dia sekali berada dalam Super Pole tapi tidak berada dalam Super Pole di petak ke-12 pada perlumbaan di litar antara bangsa Sepang Utara Pusingan yang kedua. Rekod bagi Syarul Shazras pada musim lalu. Enam kali berada dalam Super Pole. Petak terbaiknya adalah petak yang kelima untuk musim 2025 dan tahun ini dia mulakan kempen dengan berada di petak yang kelima. Catatan masa yang kita akan lihat kerana 47.125 adalah catatan pertama yang dilakukan oleh Syarul Shazras, Syarul Yuzi. Kerana pelumba yang kedua akan turun ke yang akan keluar ke litar adalah Izam Iqmal Izamli yang lakukan masa 47.057 sewaktu sesi kelayakan, dan dia berada di pelumba yang ke-9 nombor 24 pelumba pasukan Petronas Mam Yamaha CKJ Racing. 47.057 catatan masa yang dia lakukan. Yang akan dikejar adalah 47.125. That's not a bad benchmark that Syarul Shazras has set. Izam Iqmal, who's finally finding form after 2 rounds of slight struggle for Izam Iqmal. Perhaps the new changes with the regulations were a bit tough to cope with, but now with the concessions in play, Izam Iqmal's looking more like his former self. 9th fastest yesterday with the 47.4. Sorry, 47.057. Izam Iqmal comes around the final turn now to begin his flying lap with the green flag raised on the side. Here comes Izam Iqmal with the leg dangle there. Last season's champion for the CP 1 to 5 class. The right turn is going to be the double right after the bump and the patch. Izam makes it through. It's looking like a smooth and clean lap for Izam. Through sector 1, however, he's a 10th down of Shazras' time. It's a decent time for Shazras for a solo Super Pole lap. Izam Iqmal there leans onto the right. Another double right for Izam Iqmal, and then it's a small little dip to the left, and then it's the final turn for Izam. As he comes around the final turn to take the checker flag, it's not going to be faster. It's a 47.8. It's quite a way down for Super Pole lap this time for Izam Iqmal. But now Shazras remains in first place, and the Astro Power 1 UZ Racing team can hold their heads high. They've got 3 riders, all 3 in the Super Pole positions. And they'll be looking to try and get everyone onto the best spots. Now Shazras leads the way for the CP150. Izam Iqmal will come in for his lap that has been completed. And then up next will be the likes of Irfan Haikal and Midi aboard the Honda. You can see he's on there. I think he wasn't too happy with something that he felt on the bike. He comes in, and that's Super Pole done for Izam Iqmal. Baik, kita beralih pula kepada pelumba yang ketiga berada di litar ketiga ini, yang mana dari pasukan Tab Sports SCK Honda Racing yang telah mencatatkan masa di kalangan 10 pelumba. Dia turun selaku pelumba yang ketiga untuk mencari catatan yang terbaik untuk menempatkan di petak permulaan sebentar nanti. Untuk Irfan Haikal, kita berikan tumpuan sebentar nanti untuk flying lap sebenarnya. Irfan Haikal, kalau ikut dalam 2 pusingan, dia mengumpul baru 17 mata. Tetapi masih terbuka sebenarnya kalau kita lihat apabila dia berada dalam kalangan 10 pelumba.
Jadi bermula saingan. Untuk kita perhatikan berapakah catatan masa yang akan dicatatkan oleh Irfan Haikal Amidi. 47.570 di kelahiran pertama, 47.055. Jadi itu adalah yang terbaik di kalangan 10. Dan sekaligus dia menempatkan di kalangan 10 pelumba. Dan untuk waktu ini dia perlu mengatasi 47.125. Masih berpeluang untuk Irfan Haikal. Dia perlu memberikan tuan sedikit. Ada ketika di sekoh kiri sebentar tadi, itu antara juga cabaran yang perlu ditempuhi oleh setiap pelumba. Dia semakin menghampiri untuk sampai. Dia masih lagi dalam kedudukan berpeluang untuk memastikan mengatasi 47.125 untuk Irfan Haikal. Catatan masanya lebih baik kalau kita perhatikan, dan dia sampai dengan 47.118 dan sekaligus memintas hanya sedikit saja perbezaan mengatasi catatan masa Shazras sebentar tadi. Jadi menjadikan 47.118 saat catatan yang diungguli oleh Irfan Haikal. Reaksi daripada Shazras hanya sedikit saja. Memang itu jelas apabila dia mencatatkan 47.118 daripada Irfan Haikal. Jadi hanya dibezakan 0.007 saat. Jadi menolak Izam Iqmal untuk berada di kedudukan yang ketiga. Selesai 3 pelumba. Seterusnya adalah pelumba yang keempat, Nazirul Izzat. Yeah, just absolute fine margins for Irfan Haikal there. Shazras was sitting comfortable on first, but Irfan Haikal pips him just by the slightest. Nazirul Izzat now. This is practically a home race for Nazirul Izzat. The rider that hails from Seremban. There's a bit of cloud cover, but it's not really changing the temperatures. It's still really hot out here at the Dataran Sea jump hole. Nazirul Izzat comes around to complete his outlap. This is the opportunity to get some heat properly into those tires. And around the final turn goes Nazirul Izzat to begin his flying lap. Comes across the line, takes a green flag, and it begins around turn 1. Whoa, the bike looking quite stable, but it looked like Nazirul struggled to get on the gas a bit there. Just running off the line ever so slightly. Around the double right goes Nazirul. It's clean so far for him. What's it going to look like through sector 1? Ooh, it's not going to be enough. As of right now, the Yamahas just have no answer to the Hondas. They're 3/10 off. Nazirul Izzat for now is 3/10 off. Irfan Haikal, sector 1. Will he make time in sector 2? This is something that Kasma told us yesterday. Superpole will see the difference when the grouped up. There's enough slipstream to help. But for now, here comes Nazirul Izzat for the solo lap. Across the line, 47.5. Nazirul Izzat goes provisional third for now. The Yamahas, even with the concessions at these tight tracks, looking like they're struggling a little bit. The Honda just seem to have that edge on them despite the concessions in place. So remember, these are the regulations that have been changing all throughout 2026. Sorry, they have changed for 2026, and we will have concessions. This is the first one. I think we will have another one coming up soon as well, depending on the results this weekend. But for now, it seems the Yamahas do not have an answer to the Honda yet. Seterusnya, siapa lagi kalau bukan Ahmad Afif Amran dari pasukan Petronas Pinta Yamaha CKJ Racing. Kali kedua dia menempatkan di kalangan 10 pelumba untuk Superpole. Kali pertama di pusingan yang pertama lalu ditangkap, kemudian terlepas di Sepang, dan hari ini pusingan ketiga dia kembali semula. Dan kita melihat kepada catatan masa ketika kelayakan, catatan terbaik Afif ialah 46.854, menjadikan dia di kedudukan yang ke-6 di kalangan 10 pelumba. Kita nak perhatikan sebagaimana semalam pun perkongsian daripada Kasma Nazirul Izzat, pelumba-pelumba antara pelumba yang menggunakan jentera Yamaha memang mereka juga akui bahawa walaupun ada improvement, ada peningkatan, tapi mereka perlu akui pelumba-pelumba yang menggunakan jentera Honda nampak lebih mudah untuk mengendalikan, terutama yang berada di lita di jempol ini. Jadi kita nak mulakan, kita nak perhatikan cabaran untuk Afif Amran. Dia mempunyai pengalaman, tetapi kita perlu akui juga bagaimana dia nak mengendalikan ataupun menggunakan peluang apabila bergerak bersorangan sebegini di Superpole. Ini juga menjadi penanda aras untuk melihat bagaimana persaingan pelumba-pelumba daripada pasukan Yamaha untuk memberikan cabaran dan juga melihat pace sebenar untuk saingan kepada pelumba-pelumba dari pasukan Honda.
Jadi baru di sektor yang pertama kita nak perhatikan dalam kedudukan yang baik, Afif tampilkan dengan dia berpeluang untuk meminta 47.1181, tetapi dia perlu melengkapkan separuh lagi pusingan ini untuk sampai untuk cuba mengatasi 47.118 yang dicatatkan oleh Irfan Haikal Hamidi untuk mendahului di kalangan 4 pelumba untuk waktu ini. Afif, dia masih dalam kedudukan yang baik dan dia berpeluang dan dia berjaya 47.053 saat. Dia berjaya atasi Irfan Haikal. 0.065 catatan masa dibezakan. Yang menyaksikan Afif Amran kini mengambil alih seketika selaku pendahulu, selaku pelumba terpantas. Tetapi perlu diingat ada ramai lagi pelumba yang belum lagi turun untuk cuba memberikan cabaran menerusi catatan masa yang ditampilkan oleh Afif sebentar tadi, 47.053 saat. There we have it. At first we thought the Yamahas wouldn't have a response, but who else but Afif Amran to do it? The record holder for most wins in the Premier class, the most championship titles. It's been a struggle for the first 2 rounds for Afif, but now it's starting to look like it's coming together. We're seeing the Afif that we expect. And up next is Helmi Osman, who's had a good weekend so far. 46.8, his fastest. Look at Helmi, he's on a mission. This is only his outlap, but he is absolutely pushing for it. It's business time for Helmi on the SCK Honda. Very different looking SCK Honda for Helmi, for the Tap Sports SCK Honda racing team. He comes across the line now to begin his flying lap. On the first turn, it's looking like the Honda is stable through there. Sector 1 we've seen so far has been the Honda's strength, where the Yamaha isn't really able to make the time. Double right now for Helmi Osman. The bike is planted. The suspension magicians at SCK have set up Helmi's bike well, and it's very close. 0.01 is the gap in Sector 1 to Afif Amran. Can Helmi make up more time as they come around the final few turns? Helmi Osman took a look down at his, what I believe will be his lap timer. A couple of looks, just trying to see what he's going through. Around the final turn comes Helmi Osman. Will it be close? Will it be enough? He comes across the line now. He was actually quicker through Sector 1, but he doesn't make it. He was faster in Sector 1, but he's only gone 4th fastest. He was 0.01 ahead of Afif Amran through Sector 1, but just couldn't make the time through Sector 2. And provisional P4 is the best that Helmi Osman can hope for now. And I don't think, with the list of riders that we have coming up, I don't think that's going to be enough to hold on to that second row. We still have Azrai, Kasma, Faris Putra and Darwish to come. For Super Bowl, Helmi Osman, that's the best he can do for now, 47.1. Selesai Helmi. Kita beralih kepada Azrai Hakim Anwar. Lumba dari pasukan Honda Castrol Power 1 UZ Racing. Antara pencabar juga untuk kategori CB150. Azrul cemerlang di pusingan pertama tapi tidak bernasib baik di sepang lalu di pusingan yang kedua, tetapi dia kembali semula. Dia menempatkan di kalangan 10 pelumba terlebih dahulu, cuba untuk mencuri dan juga mencuba untuk berada di barisan hadapan untuk permulaan perlumbaan nanti. Semalam dalam kelayakan yang menempatkan di kalangan 10 pelumba di tempat keempat, Azrul catatkan 46.802 saat. Jadi kita nak lihat, kita nak perhatikan prestasi Azroy untuk Superpole. Dia mencuba 47.053 saat daripada Afif, yang merupakan pelumba yang kelima tadi yang memulakan aksinya. Jadi telah pun bermula cabaran untuk Azroy. Sebagaimana juga kita lihat pelumba-pelumba dari Honda pada awalnya di sektor yang pertama mereka sentiasa dalam kedudukan yang baik. Itu juga pada awal ini kita lihat Azroy masih lagi berpeluang untuk 2 seekor di sebelah kanan. Tidak ada masalah untuk Azroy. Kita nantikan catatan masa di sektor yang pertama itu akan memberikan gambaran awal, tapi taklah begitu baik untuk Azroy. Untuk dia mencuba 47.053, tapi dia berpeluang untuk berbaki beberapa lagi seekor, terutama yang melengkapkan pusingan ini. Seekor di sebelah kanan. Jadi Azroy dia perlu mempertinggalkan dan memberikan tumpuan untuk dia sampai satu pusingan.
untuk dia mencuba dengan mengatasi 47.053 saat. Jadi Azroy sampai di sektor yang kedua dengan mempertingkatkan kelajuannya 46.745 saat. Sekaligus, wow, 0.308 saat. Azroy meninggalkan Afi Amran, Shazraz dan juga Yuzi. Apapun Shazraz dikeluhkan yang keempat untuk waktu ini. Catatan terbaik apabila Azroy datang. Walaupun pada awalnya di sektor yang pertama dia bermula sedikit perlahan, tetapi keyakinan itu bertambah untuk dia melengkapkan satu pusingan, melengkapkan di sektor yang kedua. Sekaligus 46.745 saat dari Azroy untuk dia berada selaku pelumba terpantas untuk waktu ini. What a lap from Azroy. 3/10. Yeah, 3/10 is the gap that Azroy put in. That's unbelievable. I mean, it's not easy to put a gap like that. Who else? Well, Azroy, he's been brilliant this season. Unfortunate in the last race, in the last round, to not score any points due to the last lap incident. But Azroy putting in a statement in Super Bowl. Here comes his teammate now, Darwish, to begin his flying lap. Darwish, ever since he's come into the CB 150 class, he's been looking more and more exciting. He's made the jump up as well into the Underbone 150s in ARC, and he scored a podium there. And now in CP 150, he's trying to set his mark in the national championship as well. Around the first few bends, Darwish is looking clean so far. Sector 1 is looking okay for Darwish. Apparently he's predicted for a provisional second, so it looks like Yuzi's team might be looking for two riders in the front row, because unfortunately Shazraz has been relegated down into fourth. But Darwish is the next hope. Provisional second, and he does get second. 46.745, identical time to Azroy Hakim Anwar, exactly the same time. 46.745 for Azroy, 46.745 for Darwish. The Honda Castro Part 1 UZ Racing team are flourishing in 2026. Looking brilliant. Azroy is on form, Darwish is on form, and for now they have two riders on provisional first and second. Makin menarik Azroy sebelum kelayakan tadi, sebelum Superpole jenteranya agak lewat, difahamkan siap, tapi kita lihat bagaimana dia datang dengan catatan masa yang begitu baik. Tetapi Darwish juga pelumba kedua yang melakukan di bawah 47 saat, dua pelumba dari pasukan yang sama, UZ Racing. Dan sekarang ini mungkin yang akan memberikan cabaran ialah Kasma Yudin, pelumba yang menunjukkan konsisten walaupun musim 2026 agak mencabar, sangat mencabar untuk jentera Yamaha, tapi dia membuktikan pengalamannya bagaimana dia mengendalikan jentera untuk memastikan dia sentiasa berada di kalangan pencabar untuk pasukan Honda. 46.719 saat untuk dia menjadikan kedua terpantas dalam kelayakan, tetapi itu tidak dikira kerana waktu ini Kasma perlu memberikan tumpuan satu best lap untuk dia cuba nak atasi 47.745 saat. Kedua pelumba dari UZ Racing Team, begitu juga Darwish, kita nampak seolah dia hanya bersahaja dalam satu best lap, tapi dia mencatatkan catatan masa yang sama, 46.745. Jadi kita perhatikan Kasma yang telah pun melabasi di sektor yang pertama, dia masih berpeluang kerana dia ketinggalan 0.092 saat di sektor yang pertama, tetapi berbaki beberapa lagi stekoh. Di sini adalah cabaran untuk Kasma. Mungkin sukar, tapi dia perlu membuktikan yang terbaik oleh Kasma untuk dia melakukan dengan 46.744 saat. Wow! Jika tadi Yuzi terkejut, dan sekarang ini untuk Kasma pula melakukan kejutan, hanya meninggalkan, hanya dibezakan 0.001 saat. Persaingannya semakin menarik.
untuk perebutan petak pertama dalam perlumbaan sebentar nanti. Kasma Daniel muncul semula. Kita ada seorang lagi pelumba selepas ini yang mungkin akan mencabar kedudukan ini, yang menjadikan 3 pelumba di bawah 47 sat, bermula dengan Azroy, Darwish dan kini Kasma Daniel yang mengungguli dan juga menjadikan terpantas. Baik, kita memberikan perhatian Faris Putra yang juga boleh kita katakan kembali semula dalam persaingan selepas 2 pusingan awal yang begitu sukar dan juga mencabar untuk pelumba muda ini. Faris Putra dari pasukan CKJ Racing, dan dia datang dengan 46.492 saat. Rookie rider untuk pasukan ini. Dia tahu sebelum ini dia bersama dengan Petronas Yamaha 31 Racing, dan kali ini kita lihat tahap pertama dia membuktikan dengan bakat yang ada, cuba untuk memberikan cabaran. Telah pun bermula cabaran untuk Faris Putra. Adakah dia juga mampu lakukan kejutan? Adakah dia juga mampu untuk memberikan saingan kepada abang-abangnya, terutamanya Kasma Daniel, Azra umpamanya, dan juga salah seorang pelumba muda untuk memberikan tumpu ataupun menunjukkan persembahan yang begitu baik, iaitu Darwish sebentar tadi. Jadi dia semakin menghampiri untuk sektor yang pertama. Okey, masih berpeluang 0.015 saat. Ada peluang untuk Faris, terutamanya berbaki di sektor yang kedua ini. Sebagaimana Kasma lakukan di sektor yang kedua. Jadi Faris tumpuan kita, pelumba terakhir, pelumba yang ke-10 untuk mencuri kedudukan dan juga catatan masa terbaik. Faris semakin menghampiri. Nampak dari reaksinya, dia juga berpeluang untuk memberikan cabaran, dan dia menamatkan di kedudukan yang keempat dengan 47.004 saat. Satu catatan masa yang baik juga daripada Faris Putra. Dia ketinggalan 0.260 saat. Super Pole yang menarik di jempol ini, yang mana menyaksikan Kasma Daniel Kasma Yudin dengan catatan masa 46.744 saat. Kita akan saksikan catatan masa rasmi untuk 10 pelumba yang merebut 10 petak pertama. Jadi pengesahannya, Kasma Daniel mengetuai 46.744 saat, dikukuhkan dengan kedudukan yang kedua iaitu Ahmad Darwish Ahmad Syahir. Di yang ketiga Azrul Hakim Anwar, 4 Faris Putra Muhammad Fadil, 5 Ahmad Nafi Amran, Irfan Haikal Hamidi, 6, 7 Syarul Shazra Syarul Yuzi, 8 Helmi Azman, diikuti dengan 9 Nazrul Izzat dan Izam Ikmal Izamli, melengkapkan kedudukan tempat yang ke-10. Kita dah selesai untuk sesi di sebelah pagi, terutama sesi yang sangat-sangat penting ini untuk Super Pole bagi kategori CP150, dan kita akan bersama dengan Daniel untuk mendapatkan respon untuk Kasma Daniel selepas 46.744 saat. 0.001 saat sahaja yang dibezakan antara Kasma, Azrul Hakim dan juga Darwish. Kita lihat bagaimana gerak perlahan persembahan daripada Kasma Daniel, terutamanya menuju peningkatan di sektor yang kedua tadi. Baik, kita nak bersama dengan Daniel seketika sebentar nanti, dan dia akan bersama dengan Kasma Daniel. Baiklah, sementara kita nak nantikan Daniel mendapatkan respon, dan juga kita nak melihat highlight sebentar nanti. Jadi selesai untuk sesi di sebelah pagi. Jadi kita akan berehat selepas kita bersama dengan pelumba terpantas, dan di sebelah petang nanti kita akan menyaksikan perlumbaan untuk saingan di pusingan yang ketiga, terutamanya di Bandar Seri Jempol ini untuk Petronas Mam Malaysian Cubprix musim 2026. Hai Kasma, pertama sekali tahniah dapatkan pole position untuk minggu yang bukan senang untuk Kasma. Tapi cuaca pun berbeza dengan semalam. So, boleh ceritakan sikit apa yang tolong Kasma untuk hari ini? Is it suspension setup berubah ataupun condition yang better untuk hari ini? Bagi saya
kiranya daripada semalam hingga sekarang lap time saya hampir ke semua session tu agak lebih kurang sama je, 46.7, dan saya tak ada improve more than 46.7. So alhamdulillah lah dengan 467 ni juga dapat pole, dan cuma membezakan 0.01 je, tak jauh dengan Azra dengan Dawish. Tapi race pasti akan sengit, dan tapi kita tengoklah macam mana. InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik dan try untuk kekalkan di mana saya berada. Saya tak silap semalam Kasmar dah bagi tahu yang concern Kasmar adalah bila tak ada angin kan. So now dengan result ni, Kasmar rasa more confident untuk the race ke macam mana? Kita tengok macam mana waktu race nanti. Kalau cuaca memang agak panas, dan pastinya memang agak sukar lah untuk kita control the race kan. Tapi apa pun ini akan satu race yang agak mencabar dan agak sengit lah untuk race CP150. Hampir ke semua lap time lebih kurang je, dan bagi saya mungkin this is the moment the best race of CP150 mungkin. Thank you Kasmar, and untuk sampaikan hadiah medal Super Pole dari RK South Asia Sdn Bhd, kita nak menjemput Encik Muhammad Kamarul Zaman bin Zainal untuk sampaikan hadiah medal Super Pole CP150 to Kasmar Daniel.